Okay. Sesi recording in progress. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua partisipan yang hadir dalam webinar pada malam ini. Okay. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri saya ini. Saya bernama Ahmad Farid Zul. Ha, nama penuhnya lah ah uh, Mak Farizul Bin Babu uh, tetapi dalam industri ini selama 12 tahun lebih uh, orang mengenali saya lebih dengan nama Abah Furkon, Okey. Uh, dan saya bertempat di RHB Investment Bank USJ Taipan Branch. Saya mempunyai dua license, ah uh, maknanya futures pun saya buat, ah uh, CPO oil, soybean oil dan semua ni dan saya juga buat saham sebenarnya tetapi untuk uh, pada tahun ni saya lebih nak fokus kepada uh, futures market sajalah saham saya dah uh, kurang sikit nak fokus uh, so apa nama kita kita mulakanlah kita punya webinar pada malam ni untuk partisipan-partisipan uh, participant -participan yang hadir adalah pelajar-pelajar uh, WR Academy eh. Hmm. Kita punya tajuk adalah untuk mengenali cara-cara nak menggunakan platform sama ada CQG dan juga uh, GTS Ayers. Dia ada dua platform yang kita akan fokus. CQG ini adalah satu platform yang berbayar namun uh, dia lebih uh, lebih baik dan lebih praktikal daripada ASGTS satu lagi platform yang percuma yang saya akan tunjukkan di bahagian kedua, bahagian ke kemudian lah so kita akan fokus kepada CQG dulu so kita akan tunjuk cara key in order macam mana nak cancel order macam mana nak masuk order dan sebagainya Okey yang pertama anda kena tahu uh, uh, apa nama CQG ni adalah platform yang berbayar sebanyak RM120 sebulan. Uh, even cikgu-cikgu WR ataupun trainer-trainer uh, WR sendiri pun memang akan recommend untuk kita menggunakan atau pakai CQG sebab uh, kan features dia uh, yang lebih advance, yang lebih advance, yang lebih mudah untuk kita uh, gunakan. Tetapi tidak bermakna yang maknanya GTS AS diketepikan. Pada yang rasa lepas habis video ni nak compare rasa macam AS GTS pun okey boleh nak pakai dan dia free dan tak ada burdens. You boleh pakai uh, especially bila uh, bahagian chatting biasanya ramai yang refer dekat trading view. Eh. Okay. So uh, untuk GTS uh, untuk GTS AS percuma platform yang ni Sekejap lagi kita akan tunjukkan uh, Yang ni yang yang anda nampak adalah CQG Dan ni adalah demo dia Demo uh, CQG ni walaupun berbayar tetapi dia ada waiver dia Ada waiver maknanya kalau anda trade banyak Satu bulan tu lebih daripada 100 lot Dia akan waive kan lah 120 ringgit tu Charges tu biasanya dia akan kenakan pada awal bulan berikutnya Contoh kalau activate dalam bulan September Awal bulan Oktober nanti baru dia didak fees untuk bulan September. Sebab dia akan tengok dulu whole month September ni cukup volume ke tak. Okay. Kalau cukup dia tak tolak lah. Kalau tak cukup baru dia akan tolak daripada trading account kita lah. Daripada margin kita. Uh, <coughs> Satu lot kita buat beli dan jual dia dah kira sebagai dua lot untuk yang waiver tu. So maknanya kalau uh, dua tiga lot sehari kita keluar masuk dia dah boleh capai untuk dapatkan wave tu. Uh, tetapi jangan kita masuk entry disebabkan nak kejar volume, nak dapat lebih daripada 100 slot sebulan uh, sebab nanti dapat free tak? Jangan tak perlu sebab bila anda buat macam ni anda kejar for the lot, uh, dia akan menyebabkan anda force entry. Walaupun tak ada entry sebenarnya. Walaupun market sideway. Belum lagi sepatutnya nak masuk. Tapi nak masuk sebab nak volume untuk waiver ni. Tak perlu buat macam tu pun. Sebab kalau anda tengok. RM120 sebulan ni hanyalah dalam 6. Uh, apa nama. 6 point uh, CPO saja Yang diperlukan untuk cover lah. The, the charges. Uh, yang paling penting. Adalah anda masuk entry yang berkualiti. Even 1-2 lot sebulan ke 3-4 lot. 3-4 kali sebulan pun. Tetapi kalau entry itu berkualiti dan anda boleh hold, boleh swing. Untuk mendapatkan profit macam 50 point ke 100 point ke sekali masuk. Then it's much better. Lebih baik macam ni. Cara macam ni daripada anda kerja nak lebihkan volume. Okay. Uh, yang kedua. Uh, saya akan bagi sekarang dekat chat punya uh, room eh, ini adalah link untuk anda apply demo untuk eh jap no. Oh, o direct mai direct pula okey jap okey tik okey nampak eh ya? link ni dekat chat anda boleh ambil copy simpan dulu Nanti lepas daripada webinar ni Anda boleh try apply Dia ada Very simple lah Cara nak register Request Masukkan nama Lebih kurang nama ringkasan Lepas tu masukkan email anda Dan dia bagi dua minggu Demo untuk anda test CQG ni lah Untuk buat order dan sebagainya Untuk mem, untuk biasakan Untuk familiar kan Namun dalam demo CQG ini tidak ada FCPO. Ha, sebab dia demo tak ada eh. Kalau real nanti ada. Real nanti ada. Sebab demo ni memerlukan data. Sebab tu juga dia bagi anda 2 minggu saja. Tetapi jika anda rasa 2 minggu tak cukup, nak lagi. Anda dah expired, dah habis, dah expired, anda apply lagi sekali CQG demo ini dengan syarat menggunakan email yang lain. Jangan pakai email yang sama. Sebab email yang sama itu hanya boleh digunakan setahun sekali sahaja. Okay. Sebab walaupun demo, dia bagi real-time data. Ha, uh, crude oil, soya bean oil ni semua boleh try. So data feed ni, dia orang kena bayar. Ah, uh, so that's why dia punya time limited. Kalau macam ASGTS, dia demo dia, dia bukan real-time. Dia bukan data yang betul. Dia hanyalah UAT. Eh, apa nama? Environment test punya market. Uh, so yang ini yang anda nampak adalah real, real time yang berjalan dekat orang trade apa semua ni ini adalah betul. Apa? Volume yang betul dan sebagainya lah. Okey, yang kedua, uh, bila anda dah start login je kepada CQG demo, anda akan nampak exactly layout yang sama apa yang anda nampak dekat screen yang saya tunjuk ni sekarang ni yang semua ni. Ini saya tak ada ubah apa-apa lagi eh. Ni memang layout asal dia. Dia masuk-masuk je. Dia adalah tanya nak masuk tua ke apa ke kan. Nah, anda boleh go for the tour ataupun boleh skip. Ada ada agreement juga yang anda kena agree. Lepas tu dia bagi default layout yang macam ni. So nampak agak berserabut dan macam peningnya banyaknya macam mana? Mana satu dan sebagainya kan. So anda Uh, follow Macam mana yang cara saya buat uh, Susun Untuk lebih mudah Susunan-susunan uh, dia lah maksudnya Okay First of all Bila dah nampak macam gini Ada few things yang memang kita akan pakai Dah tak perlu ubah Tetapi ada benda yang kita nak Kemas kini kan lah Yang bagi nampak lagi clear Yang pertama kita buangkan dulu, dulu. Yang CME Group commentary apa semua ni tak perlulah So anda nampak bila anda tekan dia, header dia jadi warna biru. Okay, jadi warna biru. So, anda tekan je pangkah kat sini. Dia ada tanda X kat sini. Macam tab Chrome tu, boleh pangkah-pangkah, boleh macam ni kan. pangkah, pangkah, boleh tambah, tambah tab kan. Uh, tutup balik pangkah macam tu je lah lebih kurang sama sama lebih kurang sebab dia dia customize so anda pangkah je ini pun satu lagi anda pangkah je So, biar dia clear macam ni. So, ini kalau anda nampak adalah quotes. Quotes adalah dia tunjuklah beberapa produk demo yang memang dia dah susun siap-siap kat dalam tu. So, macam ni. Uh, APEC is Asia Pacific punya demo produk. Ini Europe punya demo produk. So, anda delete je ni semua. Tak perlu pun ni semua. Delete. Serabut je. Ya. Pangkat je dia. Lepas tu, biar quote uh, spreadsheet yang satu ini. Anda... kalau kalau nak senang lagi kalau nak senang pakah je juga masukkan new list je nanti okey close and don't save ah so dia jadi macam ni sebab sebenarnya quote sendiri tak payah pakai pun tapi tak payah pakai pun tak apa tapi kita akan masukkan juga untuk bagi dos yang nak nak tengok boleh tengok jugalah so bila dah jadi macam ni ini antara yang kita akan pakai tapi kita belum susun lagi CQG ni ada soalan Cik Adik bertanya CQG ni boleh buka di handphone ke cikgu? Boleh CQG ini ada Walaupun nama dia CQG Desktop Dia bukan hanya CQG Desktop Dia sebenarnya ada apps So those yang pakai apps iPhone ke apa Android ke Dua-dua ada apps dia Just type CQG Dia dia boleh keluar Dan kena kena tahu ya eh, Siapa yang nak try demo dekat handphone, dia kena pakai apps nama dia CQG Demo. Ha, dia kena login dekat CQG Demo punya apps. Kalau yang real nanti, dia kena login dekat CQG lah. CQG punya apps. Dia lain, dia ada dua. Satu CQG Demo, satu CQG. Okay. Konsep apa yang dekat handphone sama saja apa yang saya akan tunjuk dekat desktop ni. Dia cuma lagi mudah sebab dia dah susun siap-siap. Tap-tap dia semua tu lebih mudah lah. Kalau anda masuk nanti anda akan nampak gambaran yang lebih kurang sama. Okay. So, kita masukkan balik quotes tu. Okay. First, sebelum nak masukkan tu, saya nak tunjuk. Yang dekat sebelah kiri ni, dia ada tiga garis ni. Dia boleh expand tau sidebar dia. Okay. Dia boleh expand, dia boleh minimiskan. Okay, yang ni uh, dia ada pages dia, pages. Ada home, ada trading, ada tablet. Ah ha, ini semua kalau tak nak boleh delete je, tak ada masalah. Delete je page dia. Macam tu kan. Ah uh, kalau nak tambah page lain pun boleh, tak ada masalah. Tekan je uh, apa nama? More ni add page. Nak empty page ke ataupun nak apa yang dia punya dia punya default pun boleh juga. Ah, uh, tapi kita keep simple je lah. Kita fokus kat satu je. Yang lain-lain ni tak perlu pun sebenarnya. Dan kena tahu, ada orang kadang-kadang ni -kadang masuk, macam mana saya nak susun layout yang macam dalam video tu apa nama kita tunjuk ni, yang saya tunjuk ni, lain dengan dia punya. Rupanya sebenarnya dia bukan dekat homepage yang dekat sini tadi ni. Dia dekat trading, dia dekat bahagian research, dia tekan. So, dia nampak lain. So, nanti dia confused. So, pastikan anda dekat sini atas sekali. Page yang atas ni, home ni. Okay. Dan dia makan space. Especially for those yang memang pakai laptop, screen kecil ke ataupun nak pakai tab. Tapi tak nak pakai apps, nak pakai yang jenis web punya version. Uh, sebab security ni dia web, dia dekat Google Chrome je. Uh, so kalau macam siapa pakai iPad ke apa ke, dia boleh masuk juga pakai web. Tapi of course it's better you pakai apps lah. Kalau pakai iPad tu, dia pakai lah iOS punya apps. Lagi lagi smart lah dia punya dia punya apa? Uh, features dia. Okay. So, dekat sini kita nak jimat dia punya space, kita tekan je. Minimize. So, dia jadi kecil. Dia jadi kecil eh. Dia jadi kecil. So, kita masukkan apa-apa tab yang kita nak masukkan. Kita tengok ada button plus dekat sini. Bila kita letak keser kat sini, dia keluar add new widget. Dekat sini boleh, dekat sini boleh, dekat mana-mana pun boleh. Janji ada yang plus ni. Nampak? Dekat plus ni eh, atas ni. Dekat bawah ni pun boleh. Uh, so lepas kita add tu kita susun lah So macam ni kan saya add Add new widget So saya tekan Dia ada beberapa pilihan yang kita boleh pilih Candle ke uh, apa, Ataupun sebagainya Ada uh, banyak lah nanti saya, Yang penting yang memang dah ada dah lah kat sini Ada beberapa je kita nak tambahkan uh, Kat sini kita nak masukkan Code spreadsheet yang tadi tu lah Okay bila kita masukkan Dia terus keluar ni sebab kosong Spreadsheet ni tak ada list So kalau kita pilih je list tu. Jadi macam tadi lah. American Demo. APEC. Asia Pacific. Uh, dia terus memang dah ada few produk lah dalam dia. Macam dah ada kat sini 16 apa semua. Dia dah beritahu lah. So. Kita tak nak list ni. Serabut je semua list yang dia orang dah, dah letak ni. So kita create new list. Dekat sini bila kita dah add. Kita create new list. Tekan new list. Okay. Bila tekan new list. Kita nak masuk simbol apa pula. Tak tahu kan. So. Kena ingat, kalau siapa yang pakai CQG uh, untuk masukkan CPO, walaupun CPO ni FCPO, Futures Crude Pump Oil, tetapi dalam CQG, kod dia adalah MPO. MPO stand for Malaysian Palm Oil lah. Okay, so kalau kita type MPO, dia keluarlah list. Ah, uh, yang bawah-bawah ni spread. So, abaikan. So, bila dia keluar MPO yang macam ni, kalau anda klik dekat sini dia akan keluar dia bagi yang lebih kurang latest punya uh, apa nama kontrak uh, which is Oktober, November, December Oktober adalah bulan yang pertama so kita tak nak kita tahu kan biasanya kita nak trade adalah bulan yang ketiga so bulan yang ketiga start daripada Isnin ni dah jadi December kalau hari ni 15 hari bulan masih lagi boleh trade November tetapi since esok cuti so 18 hari bulan adalah Hari Ismail ni kita dah start pakai Disember sebab dia dah lepas Daripada 15 bulan So kita pilih terus lah Tekan MPOZ23 ni klik je Lepas tu tekan je ok Dia terus masuk dalam list Namun dia tak ada eh Sebab Macam saya cakap lah Demo tidak ada FCPO so tak nampak Data dia kat sini Kalau uh, real dia akan ada lah Bila anda masukkan Okay, so kita add on lagi uh, untuk a few uh, simbol yang lain. Contohnya macam crude oil dan soya bean oil supaya kalau kita nak buat order nanti kita boleh test dekat market ni lah. So untuk crude oil dia CLE, crude oil, crude light. Okay, so kalau kita tekan kat sini kita boleh ambil yang uh, terkini adalah. Kalau untuk crude oil dia masih lagi pakai November sebab dia... Yang foreign ni dia biasanya pakai bulan yang kedua. Okay, kita masukkan. Okay, crude oil dah ada. November 23. Lepas tu kita masukkan lagi soya. Soya, dia punya kod ZLE. Kod ni tak ada masalah eh. Dia ada beberapa yang. bermasalah kita tak adalah pergi kod-kod yang -kod. teruk. Tapi kalau if let's say tak sure. Boleh saja bertanyakan kepada saya. Ha, tapi yang biasanya ni lah. Antaranya soya, uh, so soya so, so ya yang aktif adalah uh, bulan yang ke apa uh, nilah Disember lah. So biasa kita fokus dekat CPO kan. Nah ini kita tunjuk sebagai contoh je lah So yang lain-lain nanti anda tak payah masukkan pun tak apa, tak fokus unless kalau anda nak menceburkan diri untuk nak trade foreign punya produk pula rasa macam CPO is too local nak go for international crude oil ke soya bean oil ke masa dia lebih panjang. Then anda boleh try explore tu kemudian lah Okay Ah so sekarang ni kita masukkan tiga produk ni. So nanti kita kita akan buat. So ni kita susun balik. Okey nampak tak dia punya hit dekat atas ni. So bila saya add on tab ni tadi, saya add dekat dekat sebelah sebelah ni tambah ni. So dia masuk dalam tab ni. Tab yang chat ni tadi. Nampak? Nampak. So kita nak susun balik ni tadi. Uh, kita tak ramai, kita tarik dia balik dia pergi sebelah kiri macam asalnya tadi. So bila kita tarik dia pergi sebelah kiri. Dia pergi sebelah kiri ni dia asing. Yang ni yang tap chat ni tadi lah. Dia differentiate dengan dia. Okay. So kalau rasa terlalu makan space. Kecilkan je lah. jangan kita tengok yang T ni. Bahagian nampak produk apa. Nampak harga terkini. Dah okey lah. Sebenarnya ni tak perlu pun. Sebab kat sini nanti semua dia akan tunjuk. Uh, tapi just in case. Just in case. So kita bagi anda. Anda. Apa nama. Uh, gambaran lah supaya boleh buat macam ni. So, uh, yang kedua anda boleh nampak lagi satu eh. Dekat atas ni dia ada lampu tau. Kalau saya tekan ni, dia ada blue, yellow, purple, red, green. Okay. Lampu ni anda boleh samakan dia. Kalau dia biru, dia biru semua, dia boleh, dia link, dia link. Kalau yellow, dia link dengan yellow saja. Kalau purple, dia link dengan purple saja. So, kalau macam ni, tengok eh. Yang ni tak ada lampu tau. Saya tak set lagi nampak tak ada lampu. Jadi bila saya tekan crude oil uh, yang kontrak November dia masih lagi dekat kontrak Oktober dia tak tukar. Soya yeah, dia tak tukar. Okey. So tengok eh bila saya link dengan dia <coughs> saya masukkan lampu warna biru juga. Blue color. Uh, so bila saya tekan je, dia terus tukar semua. Nampak dia dah link kontrak yang CLEX23 ni November ni dia tukar dekat 5 minit kat sini dia tukar dekat sini 60 minit dia tukar semua dia tukar. Dia, dia dia link dia semua tukar so senang untuk dos yang nak trade a few produk ah ha, ini saya bagi tahulah ah uh, so dia dia link siap-siap ah -siap. uh, terus tiba, tiba rasa macam ah uh, okey rasa oil oh, tak ada tak ada tak ada entry contohnya lah kan ah uh, nak tengok soya so dia tekan soya cat semua yang kat sini pun berubah soya. Okay, kontrak yang sama. Dekat tempat order pun sama, dia dah tukar soya siap-siap. So, mudahlah, mudah bila dia dah, dah linkkan. Ini for those yang biasanya nak trade a few produk. Okay. Uh, kalau tekan CPO, dia go for CPO. Tapi tak tunjuk cat lah sebab CPO demo tak ada CPO. Okay. So, kita tunjuk differentiate antara dua benda ni lah. Okay. So, tak ada lah anda nak kena tukar satu-satu dekat bawah ni. Alamak, nak kena tukar pula crude oil sebab nak keluar nak tengok pula crude oil tukar lagi dekat bawah ni satu-satu nak tukar balik tempat order ni crude oil tak it's just you click sini dia boleh rubah ha. ataupun ada orang mungkin nak lah, beza kan dia boleh buat create another page lah untuk different product tak ada masalah boleh juga sebab this is very customized you boleh susun ikut suka you nak macam mana Okay. Okay, so sebelum uh, ini antara yang penting, so ada few things lagi yang nak, apa kita akan adjust. Tapi sebelum tu, bila anda masuk untuk uh, real life punya account, eh, bila anda dah dapat email uh, kalau CQG ni, uh, bila anda buka account, anda akan diberi empat step oleh saya sendiri. Yang pertama tu untuk register online. Yang register online ni untuk anda pilih platform lah. CQG ke, ASGTS ke. Bila dah register. Kalau anda pilih CQG, anda kena deposit dululah. Bila anda, sebab dia adalah platform berbayar. So, bila deposit dalam masa satu ke dua hari, you akan dapat email activation. Bila dapat email activation tu dan boleh terus login lah. Cuma password untuk kali pertama tu kena call center. Nombor call center juga diberi dalam email tersebut lah. Uh, so kadang-kadang ada yang tak baca email tu. So dia tanya macam dah dapat tapi password, password ada. Uh, apa email password tak ada. dalam dalam email tak ada password. Uh, sebab kadang-kadang kita ni malas sikit membaca. Tapi kalau kita baca dalam tu dia beritahu untuk first time kita kena call uh, for password. Uh, call center dalam tu. So dia akan bagi password bila kita dah login baru kita tukar password dekat sini. Okay, dekat sebelah kiri sidebar dia ni, ada bahagian gambar gear dekat bawah ni. Okay. Preferences. Bawah ni <coughs> tempat logout untuk tengok connection okay ke tak okay. War warna, hijau okay lah ya. Eh. Ada warna oranye ke, warna merah ke tak okay lah. Ada masalah dengan internet connection. So dekat sini kita pergi dekat preferences. Kita tukar password dekat sini. Change, tekan je change password. So masukkan balik username yang dia bagi. Masukkan old password yang dia dah bagi tu. Baru kita masukkan new password kita. Baru kita masukkan confirmation password kita. Okay. Baru kita tekan change. Barulah password kita itu berubah. Okay. So kena ingat uh, step yang inilah. Uh, mudah je tak susah pun. Apa uh, nama. Uh, kalau anda dah tukar password pun. Setiap satu bulan. Uh, dia akan prompt. Dekat sebelah kanan atas ni. Dia biasanya akan keluar uh, yang Macam macam ni lah ya, Yang macam demo ni kan Dia akan keluar warna biru Dia kata Please Tukar password anda Password dah, dah expired So pergi Go through the same process lagi lah Tukar password yang baru Sebab apa Kena tukar setiap bulan Sebab ini adalah security dia lah uh, Yang ditetapkan oleh CQG sendiri Dia orang nak macam tu So kena follow lah uh, Macam ada orang cakap Susahlah tuan Nak kena tukar password Tiap-tiap bulan Nak lupa password rasa. So anda tulis je satu tempat yang anda rasa boleh simpan ataupun gunakan sequence. Gunakan sequence. Tak, tak ada yang tanya saya macam mana dah tak dah habis idea dah nak fikir nak buat password. Sebenarnya banyak eh uh, tapi sebab kita mungkin tak tak biasa. <tuh> Jadi buat je sequence macam contohnya bulan ah uh, oktober ah uh, ke november ke so bila kita tukar kita naikkan lagi macam nombor ke numbering ke abjad ke ataupun uh, apa nama benda-benda yang ada sequence ah uh, so senang bila dia tukar kita kita naikkan sequence dia kita naikkan sequence dia uh, jadi tak adalah kehabisan idea eh, nak tukar tu <tuh> lepas tu uh, yang ni untuk uh, deposit kalau anda pilih CQG dulu. Kalau anda pilih CQG. Kalau anda pilih AYES, anda tak perlu deposit dulu pun. Dia automatik lepas anda register online tu. Dalam masa satu ke dua hari, dia akan dapat email lah. Akan dapat email dan terus boleh login lah. Cuma tak boleh trade lah pasal tak ada, tak ada margin dan lah, semua kan. So, tapi anda boleh go through the process untuk nak play around lah. Uh, tanpa perlu deposit. Uh, macam CQG, kalau nak play around, better apply yang demo ni dululah. Yang macam link saya bagi dekat dalam chat. Uh, chat ni tadi. Okay. So. Uh, okay, tu tempat bagi nak cakap password. Sekejap eh. Okay bila dah settle bahagian password so yang tadi dah masuk kod spreadsheet tadi yang baru tu kan so bahagian chat ni ini tak penting sebenarnya yang yang punya pasal volume ni tapi kalau anda nak anda biarlah tapi kalau macam saya saya akan pakah kan so saya akan maintain lebih kurang uh, yang ni mungkin saya akan tukar 15 minit this is depend dengan you punya trading preferences ada yang nak apa nama ah uh, ini kan kalau macam ni mana chat dia hilang sebab price dia lari price dia dekat tempat yang bukan ni. So kalau anda nak cari macam ni jenuh nak scroll. Tekan je button rescale ni. Bawah ni button rescale chart sebab bila anda tukar time frame dia dia punya chart tu dia ada dekat dekat sini bahagian harga ni. So dia lari. So tekan rescale dia akan bawa kepada uh, center lah. Ha, uh, senang lah tengok Jadi sebab harga sekarang dekat 61 Tadi dekat 90 So jenuh nak scroll ke bawah So tekan rescale, scale Okay uh, Sama juga macam ni Contohnya kalau macam dekat atas macam ni kan. Kita jenuh tahu nak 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 scale. bila kita tekan di scale dia terus bawa ke sini. Scale ni kat bawah ni eh. Bawah chart sebelah kanan. Okay. Uh, so senang lah. Anda nak tengok chart 15 minit, 60 minit. Daily. So anda juga boleh nak susun macam ni. Uh, nak susun macam ni. Tarik je header dia. Susun je. Nak side by side ke atas bawah ke. Uh, nak macam ni ke. Apa uh, pun boleh. Is terpulang. Nak bagi nampak. Nak bagi nampak uh, Apa nama Semua mana nak tengok time Semua time frame Sekaligus Pun boleh buat uh, Tapi kalau macam saya Tak nak lah Saya lebih suka uh, Simple Tak nak bagi nampak serabut Saya suka susun macam ni lah Okay Susun so, tab by tab So kalau saya nak tengok Saya tekan tab Saya tekan tab Saya tekan tab Okay Kalau saya rasa macam Too small Saya akan Tekan full screen Wah wow, untuk analyze kan. Uh, so dekat sini anda boleh scroll lah. Anda boleh scroll. Lepas tu kat sini boleh naikkan turunkan. Sini boleh tarik juga. Dan okay, dia punya assist dengan uh, y axis dia. Okay. Dan untuk tambah indikator anda boleh add on dekat sini lah. Study apa-apa indikator yang anda nak masukkan. Okay. So ini adalah for those yang memang nak pakai cat CQG. Kalau saya rasa kata-kata yang memang buat paper trade apa semua yang memang dah ada trading view dan sebagainya boleh ignore lah chat ni sebab bila you pakai trading view chat those chatting ah, uh, uh, ah, nama chatting platform yang disediakan adalah lebih advance lah lebih baik lah indicator pun lebih banyak ada custom dan sebagainya Ini ni is a more simple lah basic lah Okay, so itu itu chatting ok yang bahagian sebelah kanan ni adalah dipanggil HOT HOT stand for Hybrid Order Ticket. So, kita suka pakai ladder ni sebab dia bagi banyak information yang kita boleh tengok. Ha, contoh macam uh, special ni CQG ni. Untuk CPO pun dia boleh nampak Q10 atas, seller 10 bawah. Ha, ini kita nampak ni adalah buyer side yang Q. Ini adalah seller side yang Q. Okay. Kalau AS eh, dia sampai 5 je. 5 bawah, 5 atas. Ha, tapi dia tak ada leader. Ha, ini dia ada leader lah. Senang sikit nak nampak orang queue order dan sebagainya. Tapi special dia kalau untuk crude oil, unlimited. Anda boleh nampak. Yang jauh-jauh, order -jauh. yang jauh-jauh pun boleh nampak. Okay. Ha, ini antara kelebihan CQG jugalah. Okay. So kalau yang macam ni... Uh, saya akan explain for cara macam mana nak Key model dia. Macam ni, dia leader ni kita tahu panjang. So saya suka untuk tarik daripada bot daripada top sampai bottom. Kita nak ambil space semua. So dia header ni tengok bila anda bila anda gerakkan dia, dia ada bayangan dia tau. So kalau anda lepas dia akan ikut bayangan tu lah. so kalau saya lepas lah, dia akan pergi sebelah sini. So, kalau saya lepas kat bawah dia akan jadi memanjang macam ni. Tapi kalau saya nak dia pergi panjang sampai ke bawah saya tarik macam sini. Saya tarik ke kanan. Ke kanan bawah sikit. So saya akan nampak bayangan tu daripada top sampai bawah. So bila saya lepaskan dia lebih cantik lah. Daripada atas sampai bawah so saya boleh tengok. So kalau rasa ni ni terlalu apa nama ke kanan boleh tarik Dekat border ni boleh tarik tengah sikit. Okay. So lebih banyak information yang saya boleh tengok lah yang queue tu tadi. Okay. Yang ni pun sama eh. Boleh pakai reskill. Kalau kita dah scroll atas sangat kan. Eh? Nak masuk order ke apa ke kan. Alamak jenuh nak scroll kan. Eh? Tekan je balik reskill di ni. Dia bawa kita ke tengah balik. Okay. Okay. Yang bahagian uh, account summary ni. Okay. Kita go through yang bawah ni pula eh. Yang yeah, ni bahagian untuk quotes ni tadi. Ni bahagian chat, Ni bahagian untuk key in order. Leader dia panggil HOT ataupun hybrid order ticket. Saya akan tunjukkan cara macam mana nak key in order yang biasa. Which is manual. Pakai manual lah. So you kena banyak-banyak knowledge banyak sikit lah yang untuk pakai manual ni. Lah. Tetapi ada juga cara yang lebih kepada pakai automation. Pakai yang... Sistem yang canggih sikit Order yang boleh masuk entry TP dan excel sekali Lebih-lebih lebih mudah lah Saya akan go through lah Dia ada step by step lah Step yang pertama Susah sikit Yang kedua senang Dan lebih senang So Untuk permulaan tu nanti Kalau rasa tu complicated Sabar Sebab dia akan Bawa ke Lebih mudah dan lebih mudah Cara nak gain order tu kebanyakan orang akan fokus ke cara yang ketiga tu lah nanti sebab yang tu yang mudah lah. Okay, so sebelum saya pergi yang tu, saya nak tunjuk yang bawah ni. Okay, yang bawah ni, kalau kita tengok, ada account summary grafik. Okay, account summary grafik, ada order working, ada order fill, ada position, ada purchase and sales. So dekat sini semua dah complete dia dah bagi. So kita tak perlu nak buang. Kita biar je. Cuma saya nak tambah satu lagi. Saya tambah satu lagi tab. Add new widget. Mas, dekat sini anda anda boleh scroll cari order ataupun anda type je. Order. Okay. Kalau kat sini tengok dekat bawah ni ada order working, order fill. Tu so, dia tak ada order. Ah uh, boleh nak masukkan case part semua tapi so lebih praktikal masukkan order sebab semua ada dia dia yang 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 order working pun dalam ni ada, order fill pun ada dalam ni, order cancel pun nanti akan nampak, order yang park pun akan nampak. Park ni maknanya dia dalam parking punya order. Dia bukan bukan hidup. so nanti saya, akan tunjuk. Okay. So bila saya dah masukkan order, dah cukup lah. Dah cukup korang mah. Lebih kurang 1, 2, 3, 4, 5, 6 cukup. Okay. So first kita pergi kepada account summary dulu. Okay, apa benda account summary ni? Account summary ni dia, dia tunjuk summary kita pula. Summary kita punya uh, uh, balance account, berapa penggunaan margin, masa nak guna, masa kita ada position dan sebagainya. Okay, kalau kita nampak, dekat sini balance dia dalam USD. Dollar lah. So, nanti kalau kita deposit RM10,000, nanti pelik lah. Kenapa balance saya RM2,000 je? RM2,000 uh, lebih sikit je. Saya deposit RM10,000. Uh, so, kena tengok lah itu dalam USD. Cuma, bukan tak boleh tukar, boleh tukar. Kalau anda, kadang-kadang sebab kadang-kadang orang tak perasan. So, bila kita nak tukar, kita pergi balik dekat tempat tadi juga. Masa nak tukar password tu. Preferences. Sebelah kiri, bawah. Okey, bawah daripada loceng ni. Okey, tekan dekat bahagian reporting. Scroll lah, scroll ke bawah. Reporting. Dia ada reporting currency. Kalau sini USD, kita tukar ke lah pada MYR. Uh, banyaklah currency kalau anda nak tukar kepada currency lain terpulanglah nak pakai Bitcoin pun ada juga. Okey, pilih MYR lah ringgit. Jangan ambil Mexico. Okey. So, automatic 300 ribu tadi, if let's say convert ke dalam ringgit, dia jadi about 1.4 million. Rasanya dulu dia bagi 100 ribu je. Dollar. Sekarang dia bagi 300 ribu dollar. Oh, lagi menarik. <laughs> Demo. Ha. So nak demo, boleh demo lah. Ada 1.4 juta. Boleh demo. Nak tekan berapa? 10 lot, 20 lot pun boleh. Okay. So, uh, bila dah tukar ni, so anda akan nampak rm lah. Dia akan tulis MYR lah. Okay. Uh, cuma produk dia akan setiap ikut produk dia. In term of Pertik uh, per tick dia. Kalau macam crude oil, satu tick is uh, $10. Dia akan ikut yang tu lah. Uh, tetapi, uh, si, jam soya uh, 6 dolar dia akan dia ikut dolar tu lah kalau CPO of course nanti memang dalam ringgit lah tak ada masalah lah yang tu so Okay uh, order working adalah order yang bila anda queue contohnya saya bagi satu contoh ini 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 market order eh, yang tengah bergerak ni yang tengah-tengah ni dia ada garisan ni kan ini seller sebelah atas ni yang warna merah buyer sebelah kanan ni yang warna biru. Ya, eh, tu. So, kalau anda buy market, dia terus masuk. So, kalau yang ni saya nak tunjuk. Contohnya, saya scroll ke bawah sikit. Harga dekat 8952. Tengok kan, 8953.52. So, saya nak queue dekat 8930. Saya pun limit order. Saya tekan dekat sebelah sini, limit order. Saya place. So, dalam working order, dia ada days. kat sini working order. Maknanya, ada satu queue. Limit order. Okay. Ini nak tunjuk lah. Order ni, kita queue. Uh, so bila Q dia dalam dia ada dalam order working sebab dalam order ni kita nampak jugalah sebab dia merangkumi semua. Kalau order fill tak ada sebab ini adalah order yang dah match. Uh, so ini saya cancel dulu. Saya cancel balik tu nak nak, nak tunjuk contoh lah. Okay order fill. Order fill uh, kalau saya Q macam tadi uh, dia tak ada sebab dia dekat order working. Okay order working. Order fill tak ada. Order fill kalau dah match. So kalau macam kita nak kita cancel balik ni ataupun kalau order ni dah dah kena price turun kan kena kan ha, baru dia ada dekat order fill lah. So kita nak bagi match kita kita terus ambil market order. B1 maksudnya buy 1 lot eh kalau 2 kita naikkan 2 lot B2. Ah ha, MKT adalah market order. So kalau 5 5 lot lah macam itulah. So yang ni jangan tertekan juga Kadang, Kadang ada orang tertekan 5 lepas tu bila margin tak cukup dia dia rejected lah. So pastikan yang ni juga jangan kosong. So kalau kosong mana saya nak tekan ni mana tempat order ni hilang tuan. Uh, so kita dah biasa uh, kita tahulah uh, lot tu jangan kosong. Dia kena minimum satu baru dia keluar Kalau yang tu order ni lah. So kalau ini kalau saya ambil buy market satu lot saya place <coughs> untuk terus match lah. Dekat dalam order fill dia akan nampak lah. Sebab ini adalah order yang dah dah match. Okay. Market price. So dekat atas ni pun boleh nampak. Okey, dekat atas ni boleh nampak. So dekat dalam position pun kita boleh nampak ada position. Uh, tadi tak ada. Kalau kalau tak match dia tak ada. Di okay, dalam position. Dalam purchase and sales ni dia tak ada lagi. Sebab purchase and sales dia kena complete. satu buy satu sell baru dia kena nampak. So kalau kita sell balik baru dia ada. Nampak. Satu L L ni long eh. Long ni buy lah S ni sell boleh Short pun boleh Sama Ha, so ni untung 30 dolar So kalau kita klik yang ni Dia akan tunjuk lah Oh tadi masuk Buy 8954 Sell 8957 Macam itulah So dapat 30 dolar 3, 3 tick lah ha, Kalau untuk crew oil 3 tick 30 dolar lah Haa so dalam order dia ada ditunjuk semua Oh tadi yang masuk first tadi Cancel cancel Lepas tu match Fill eh Status dia fill Maksudnya match lah Ha, ini pun dah match. Ha, okay. Percik sensif dia tunjuk. Okay. Ini adalah order yang dah. Dah settle. Position dah tak ada. Order fill. Satu buy satu sell lah. Yang dah match lah. Jadi order working tak ada. Order yang tengah queue tak ada. Okay. Count summary yang dah boleh nampak. Ada. Untung. Kalau dalam ringgitnya. RM140 ringgit lah. Lebih kurang. $30 tadi. Okay, itu, itu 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 contoh order untuk nak bagi faham yang yang dalam ni lah. Ah, uh, lagi saya akan tunjuk more detail in, in order. Okay. Sebelum tu, uh, sebelum saya nak uh, further nak bagi faham uh, order type punya benda. Okay, ni kita order notification ni kita boleh tutup dulu eh. Kalau kita nak keluarkan balik, dia pergi dekat sebelah sini. Eh, dah tak ada dah. Oh, dia tukar dengan benda ni. Oh ada, ada. Notification. Gambar gambar loceng ni. Kita tekan order. Ha, dia keluarlah balik. Ha, so kalau kita tekan show more dia keluar yang tadi. Ha, dia, dia penting eh sebab sehari lagi saya akan tunjukkan kenapa dia penting. Ha, okay. So sekarang ni uh, ada satu tambahan yang kita nak buat untuk Ah, uh, benda yang penting kita nak letak account summary header supaya kita tidak membuat kesilapan. Maknanya untuk untuk langkah berjaga-jaga lah untuk kita nampak summary. Okey. Anda pergi kepada bahagian uh, preferences ni. Sama juga bahagian setting ni. Okey. Kemudian anda pergi kepada bahagian reporting ni tadi yang tempat tukar currency ni tadi ada bahagian yang nama dia order position dan balance in header okey yang ni dia off tau dia off dekat atas ni anda tak nampak apa-apa tau okey anda tak nampak apa-apa bila anda on kan dekat atas ni anda akan nampak summary okey balance profit and loss, HD semua, order, position semua anda boleh nampak. So clear, sebab dia dekat atas ni dia bagi info. So tambah benda ni, saya advise untuk anda on kan. Ha, tapi ada orang dia trade kat cafe ke semua, dia tak nak, dia tutup. Sebab nanti orang nampak balance account aku banyak untung. Ah, ha, so ada juga type orang macam ni. Eh? Ah, ha, so itu terpulang lah. Kalau anda rasa anda trade kat luar, anda off kan lah. Kalau anda tak nak orang tengok. Berapa balance anda dan sebagainya Tapi kalau kat rumah Buka lah tengok kan senang Sebab kita nak dia bagi tahu info ni Dia bukan tak ada kat bawah ni Kita boleh check Kita boleh double check Tapi yang ni dia telah summarize kan Dan lagi mudah untuk mengelakkan Daripada kita terlupa Contohnya lah bila kita ada order kan Kita ada order Dia ada satu kat sini So kita tahu macam Oh aku ada satu order Ha, kalau tekan nampak ada order kat sini. So boleh cancel terus kat sini. Dekat sini pun boleh sebenarnya. Okay. Dekat sini pun boleh juga. Tapi kat sini kalau anda terbuka working orders. Kalau anda punya tab dekat sini adalah account summary. Anda mungkin tak perasan. Ada ada order sebenarnya yang dekat situ tengah queue. Okay dah ni tak ada apa log out. Ha, boom, order kena terbuka position. Tak, tak perasan. So kalau kat sini anda tengok belah atas ni. Eh aku ada order Okay Tadi dah settle lah So cancel je lah Settle So Itu Itu tujuan penting dia Saya bercakap Berdasarkan pengalaman Supaya nak elakkan uh, Anda daripada terbuat Mistake-mistake yang Tak perlulah Maksudnya Okay Contoh kalau position pula Kalau ada position ha, Nampak dia ada satu kat atas ni. Satu L. Maksudnya you ada satu long position. Kalau ada dua. kalau saya masuk dua lot lagi, buy. Dia jadi tiga L. Satu L tambah dua L, tiga L lah. Tiga lot lah. Tiga lot L adalah warna dia pun warna hijau, maknanya buy. Long lah. so, dapat dekat sini pun nampak. So, anda aware benda macam ni mudah. so, kalau nak tutup, dekat sini pun boleh liquidate ataupun sell balik tiga lah jadi ha, kalau market order dia terus dia terus match ya. Ha. Okey. Dia terus tutup, ha terus rugi 140. Okey. Bila tadi ada 30 dolar, sekarang ada negatif 140. Kena tahu yang dekat atas leader ni dia harian punya total. Total yang hari ni kita trade. Ah ha, 30 untung tolak uh, apa nama? Dia kerti 140 ni rugi ni dah tolak 30 dolar tadi ha, Kalau tak total adalah 170 dolar Kita rugi Yang trade yang 3 lot tadi lah So dekat mana nak tengok yang Beza dia adalah dekat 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 bahagian purchase and sales tadi Okay uh, ha. Dekat sini boleh nampak order tu Total Tadi nampak 30 dolar je Ini dia dah total kan jadi Negatif 140 Okay Uh, so Sekarang kita Sebelum kita masuk bahagian order ni Kita tukar dulu satu Saya nak bawa anda pergi ke Satu gambar ni Okay Okay Gambar ni Kita kena tahu Dalam trading futures market ada tiga jenis order yang sangat penting. Okey, tiga jenis. Yang pertama adalah market, market order. Market order is very simple. Market order macam yang saya tunjukkan tadi yang pakai beli terus harga semasa jual terus harga semasa adalah market order. Once kita buy market, kita akan terus dapat harga semasa. Uh, kita buy satu lot Satu lot lah Kita buy dua lot Dua lot lah Sama juga dengan sell Dia instant Terus dapat Okay Itu, itu mudah Market order mudah Maknanya terus dapat <coughs> Yang kedua adalah Limit order Limit order Dia bersifat uh, Macam siapa yang pernah trade saham Dia bersifat macam Kita masuk order Kalau kita nak buy Kita nak Beli harga yang rendah kalau kita nak jual, kita nak jual harga yang tinggi. Ha, konsep dia macam itulah. Kalau kita nak buy limit, maknanya kita nak beli lebih rendah di bawah harga semasa. Kalau kita nak sell, kita nak sell di atas harga semasa. Itu adalah limit order. Okay. Contohnya, kalau saya nak, kalau saya tengok harga sekarang, ni sekejap eh, nak buang dia punya anak panah. Eh. Oh, patutlah dekat daily punya. Okay, anak panah ni kalau confused, boleh buang dekat sini. Eh. Dekat. Eh, sorry. Oh, dear. Okay. Tutup mata dia. Kalau buka, dia jadi ada tanda-tanda kita trade tu. Okay. So, katakanlah harga sekarang 8.9.4.6.4.7. Uh, saya tak nak beli dekat harga ni. Saya rasa macam mungkin harga sebenarnya dia akan turun dekat 89. Dia nak test sekali lagi dekat 8905. So saya mungkin nak letak Q8906. Ah uh, so harga 8942. So saya nak bawah harga market. Harga semasa 8906 dekat sinilah. So saya pilih 8906, saya tekan limit buy. Baru dia akan queue. <coughs> Nampak eh kosong sona. So kalau pergi dekat order working ada ada queue lah. Ini status working. Maknanya dia queue, dia belum match. Kalau kita harga turun kena baru dia match lah, baru dia masuk position. So samalah konsep dengan yang ni. So nak queue dekat bawah. So ini anda boleh ambil, simpan eh, ya, boleh gambar nanti. So boleh tampal kat sebelah PC anda. So anda boleh tahu dia apa yang nak guna kalau kata oh nak beli bawah harga semasa. Ambil line yang tengah-tengah ni adalah harga semasa. 4850 ni. So kalau belah bawah nak buy pakai buy limit. Kalau dekat atas nak sell pakai sell limit. Okay. Itu contoh dia lah. Okay. Saya delete balik. Contoh pula kata-kata nak sell. Oh ni resistant. Contoh eh. Ni resistant. Saya tak nak sell dekat sini. Dia mungkin boleh jatuh tapi saya rasa saya boleh dapat harga better. So saya nak harga 89 7 resistor lebih kurang 8976. Saya nak mungkin 8974. Okay, discount sikit. Okay, kita pun scroll 8974. Pilih harga. So, kita pilih sell limit. Okay, day ni kalau anda nampak day tau. Day ni, ni day, duration dia. Maknanya kalau CPO day, dia sampai pukul 6 petang saja. Lepas pukul 6 petang, dia akan expired. Order tu lah kalau tak match lah eh. Kalau dah match dia tak akan match. Kalau kita queue tapi dia tak match dia akan expired selepas pukul 6. So untuk mudah terus tukar GTC. GTC adalah stand for good till cancel. Maknanya selagi order tu tak match dia akan sentiasa queue lah. Beberapa beberapa hari sekali pun. Cuma jangan lupalah. Dah queue dah lama rupanya uh, esok lusa baru kena. Uh, tapi tak tak ingat sebenarnya ada queue tu. Ah ha, janganlah macam gitu. Sebab nanti bila kena tak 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 perasan pula. So make sure you kena check which few things sebelum log out. Rutin hari rutin utama anda nanti saya akan ingatkanlah. lah. Uh, okay. Okey, so kita dekat atas ni kita queue. 8974 boleh so kita pilih limit. So nampak dekat sini pun ada tanda eh. Ada tanda. 8974. So kalau pergi order working ada nampak juga 8974 di sini bawah ni. So samalah kita nak queue ke atas, entry ke atas sell adalah pakai sell limit. So kena tahu tempat dia dekat mana kita nak key in tu. Kat mana harga apa kita nak price. Lepas tu kena tengok price harga semasa dekat mana. So baru kita boleh tahu order apa kita nak pakai. Okay. Itu adalah limit. So market dah dapat, limit dah dapat yang complicated sikit adalah stop order. Okay, yang ni lagi satu eh. Yang ni boleh gerak eh. Kalau kita nak amend, nak ubah dia, kita boleh tukar kat sini senangnya. Gambar pensel ni. Modify order. Katalah 8974. Lambat lah, susah nak kena lah. Rendahkan sikit lah. 70. Tekan modify order. Modify. Dia pun tukar 8970. Kalau kita tekan info kat sini, dia akan bagi tahu history dia lah. Tekan kat sini. Oh, sebelum ni anda queue dekat 8974. Lepas tu anda tukar 8970 9, 7, 0. Dia beritahu eh. Uh, dia ada info dia lah. Dekat sini pun anda boleh tarik. Okay. Boleh tarik. Nak naikkan. Modify je. Lebih mudah. Kalau pakai leader ni. Kalau nak cepat. Macam ha, susah lah. Lambat lah. Ha, turunkan sikit. Pun boleh. Mudah. Okay. So dia ada banyak. Ada few ways. Macam kat sini anda nak cancel dengan boleh order ni. Kat sini pun. Kat sini anda boleh cancel kan. Saya keep dulu eh. Dekat sini anda boleh cancel kan. Okey. Saya keep dulu. Dekat sini pun anda boleh cancel kan. So dia ada banyak cara. Ah, uh, so yang penting anda kena tahu rutin kena always check working orders. Pastikan clear position tak ada. So basically benda ni lah yang atas ni. Order dengan position ni dua-dua dash. Tak ada. So, baru selamat untuk anda log out lah. Unless kalau memang anda ada position untuk overnight. Nak simpan, nak swing lah. Memang of course lah akan ada position. Uh, okay. So, untuk stop lah, Untuk stop order. Okay, kalau anda nak beli. Tapi anda tak nak beli harga di bawah. Sem harga semasa ataupun harga market. Harga lagi murah. Sekarang harga... 89401. Tapi nak beli harga tinggi. Kenapa nak beli harga lebih tinggi? Sebab ada orang dia menggunakan teknik breakout. Dia rasa harga tu sideway dalam satu level yang sama je. Kalau dia pergi pun dia akan turun balik area yang sama. Okay. So kalau breakout ni dia macam ni lah lebih kurang. Sekejap eh. Okay, contoh. Harga dindong eh. Uh, dalam level yang sama. So anda tak nak level ni. Anda tak nak ni makan kecil-kecil ni. Ambil 20 point, 10 point Sikit. So rasa nak swing. Tapi dia kena keluar dulu dari subway ni. Macam mana nak tunggu dari keluar subway. Kita tak tahu sama ada dia nak break atas breakoutnya ataupun harga mungkin break ke bawah. Okay. Ha, tapi anda confident mungkin dia nak naik. Ha, tapi anda tak nak belilah kat dalam area break area ni. So nak beli dekat harga atas ni. Tapi nak nak beli kat harga atas ni nak tunggu takut terlepas. So nak queue siap-siap. Kalau anda pakai buy limit tak boleh. Sebab apa? Sebab buy limit dia dekat bawah. Kalau sell limit pula dekat atas. Macam mana pula kalau nak beli buy tapi atas daripada harga semasa? So, cara dia adalah kena pakai buy stop. Ah uh, kejap eh. Macam mana nak hilang beli benda ni? Lupa lah. Mana dia punya ni? Nampak macam tu conteng, -conteng kan tadi. And ni need one Ah, okay. Yang tu dah hilang. Sekejap eh. Lama dah tak pakai lukis-lukis ni. Lupa pula dah. Oh, hani ha. Dia, dia pergi kat sebelah sini punya. Patutlah cari benda ni tak jumpa tadi. Okay, tekan clear. Okay. Okay. Ya, yeah, itu lah. Okay. So, dia pakai buy stop kat atas. Kalau kita nak sell pula dekat bawah harga semasa, dia kena pakai sell stop. Okay. Yang ni dia boleh jadi entry juga. Dia boleh jadi stop loss. Sama je. Sama function. Stop loss untuk apa? Kalau kita nak pakai buy stop, pastikan kita dah ada sell position lah. Sebab bila kita ada sell position, kita mengharapkan harga untuk turun ke bawah. Bila harga turun ke bawah, kita untung lah, sebab kita berada dalam sell position bagaimana kalau harga naik ke atas kalau harga naik ke atas, kita nak ada stop loss lah, supaya dia uh, menghadkan kerugian kita, so dekat sini juga buy stop memainkan peranan dia, so kalau kita letak dekat <coughs> 860 dia akan, bila dia kena, dia akan trigger, dia akan stopkan lah position tu maknanya loss, tapi terkawal risiko dia. Okey, kalau kita berada dalam buy position pula, kita mengharapkan harga akan naik. Baru kita untung. Tetapi kalau harga turun, so sell stop adalah stop loss dia, function dia. So kena tahu eh jenis order ni eh. So kalau kita nak pakai tu tadi, contohlah nak queue buy breakup tu tadi dekat uh, 8, 9, 90 lah senang cerita kan. Eh, 90 So kita pun pilih harga RM90 Nampak eh Bila dekat atas dia keluar Kita kena pilih buy stop lah STP STP So juga queue kat sini Kalau harga naik baru dia trigger Untuk match Ini kalau entry lah Kalau kita dah ada sell position pula Contohlah saya sell Sell market Dah ada sell position eh Nah Ini jadi stop loss lah kiranya sebab kalau dia naik pergi 9 harga 90 ni 90 dolar ni yang kita queue ni kat sini ni tadi ni kat sini ni position sell ni akan tutup ha, so saya dah masuk sell ni saya harap harga jatuh lah baru saya untung ha, tapi kalau harga tak tepat saya rasa kalau dia break 90 Ini contoh eh kalau dia break 90 maknanya saya nak cut loss lah sebab saya rasa dia harga mungkin akan makin naik <tuh> Saya dah salah arah, sepatutnya saya buy tapi saya sell uh, Tapi saya cut loss lah, uh, macam tu lah contoh dia eh. Okay, harap boleh jelas eh. dia punya order type ni tadi Okay, sekarang saya tunjukkan uh, saya, saya dah bagi, uh, saya cancel dulu Yang ni tutup dulu Tutup anda boleh tutup Ni ada sell, anda buy balik, dia boleh tutup Ataupun anda klik dekat sini anda boleh liquidate dia. Okay. Ah, uh, so sebab tu always double check. Kalau anda ada tengok ada ada position, anda boleh tekan liquidate. Okay. Kadang-kadang ada rejection sebab margin tak cukup ke apa ke. Check the working, cancelkan kalau masih tak cancel. Kadang-kadang dia reject tu, dia dah, dia dah auto jadi cancel. Anda tengok masih ada position, tekan liquidate je. Sekarang dia kabur lah sebab dah tak ada position. Okay. Okay, so sekarang macam mana cara nak key in order? Uh, cara yang pertama adalah yang mudah tadi lah buy market, sell market, buy market, sell market. Okay. Cara yang kedua pula buy limit tadi lah. Kalau nak key, cara yang ketiga tadi kalau nak entry tadi pakai buy stop tadi lah. Nah, ini antara order untuk entry yang kita nak tahu kita kita kena tahu mana satu nak guna lah. Okay. Macam mana nak letak TP dan XL dan sebagainya? Okey. Satu cara. Bila anda masuk buy market. Okey. Ada position. Satu buy. Harga semasa. Tapi TP dengan XL tak ada lagi. So TP nak buat macam mana pula? TP sepatutnya kena buat sell stop lah. Nak kena cari sell stop. Kena buat. Nak kena cari sell limit. Kena buat. Uh, lepas tu. Order ni dia tak dia tak serangkai pula. Nak, kalau nak serangkai kena pakai OCO order pula. So, cara yang mudah bila anda dah ada posisi macam ni, dia keluar fill notification ni. Sebab tu saya cakap tadi, order fill notification ni tadi penting. Bila dia keluar macam gini, okay, pastikan dia ada banyak lah kalau saya tekan show more tadi. Pastikan anda ambil yang latest, yang mana ada masuk posisi baru ni lah. So, yang latest ni tadi, fill 1028. Pergi dekat sebelah dia, jangan ambil yang bawah. Kalau dia sama arah, tak apa lagi. Tapi kalau yang bawah ni jadi sell, dia jadi terbalik ni. Pergi dekat, order action dia. Kejap eh, sekejap minum sikit. Bila anda pergi dekat order action ya. Dekat sebelah kiri dia yang bahagian status field ni ada anak panah kecil. Bila anda tekan dia ada beberapa lah So, anda pilih bracket. Bila anda tekan bracket, anda boleh pilih, anda tak perlu pening nak pilih type of order, limit ke, stop ke, apa ke. Dekat sini dia dah bagi target profit, stop loss. Yang penting anda tick dua-dualah. Jangan tak tick ataupun jangan tick salah satu lah. Kalau anda tick salah satu, nanti dia keluar satu je lah. So, tick dua-dua, target profit dengan stop loss. Dekat sini anda boleh ubah tick, sticks ni boleh tukar buy USD ataupun buy price. Kalau kalau buy price maknanya kena adjust ikut price lah. Tapi saya lebih suka pakai ticks. Ah ha, berapa point anda nak TP, berapa point anda nak SL. Contoh target profit katakanlah 50 point. Stop loss katakanlah 20. 5. Okey. Ada nah, kat sini jangan gatal ubah. Tak payah ubah dah. Limit-limit je. Ada ada orang dia pakai trailing limit lah nanti dia, dia confused. confuse. Uh, STL lah. STL ni stop limit. Dia bukan stop. Dia bukan stop loss saja. Dia stop limit. Dia ada limit dia. So, itu uh, complicated. So, maintain je as uh, target dengan uh, stop. Maintain dia ni. Uh, pastikan GTC lah dua-dua. Senang. So, kalau anda overnight pun, maknanya TP dengan SL anda masih ada dalam queue. Kalau anda buat day, kata kalau anda overnight, nanti TP dengan SL anda dah expired lepas pukul 6. Malam kena kick in lain pula. Susah. Ha, kalau tak perasan. Maknanya. Confident ada TP dengan saya, Tapi rupanya. Dah expired. Uh, Q tu. So better pakai GTC lah. Ha, so. Kebanyakan yang lain. Tak payah ubah. Just pastikan. Betul lah. Ha, pastikan memang. Tak usik lah. Yang lain tu. Kalau anda dah ubah kat sini GTC. Dia akan keluar GTC lah. Okay. So. Dah set. saya siap. 50 tick. Profit. 25 tick. Stock loss place saja. Bila anda place, dia dah ada siap-siap. Kat bawah ni, order okay. working. Stop loss anda, TP anda. Dia dah keluar ni, colour yang sama. Bila colour yang sama, dia dia adalah rangkaian yang sama. Bila dia rangkaian yang sama, salah satu kena, salah satu lagi dia akan automatically cancel. So, mudahlah. So tak adalah kita kelang kabut. So katakanlah kena stop loss. Tak apalah sebab TP pun akan cancel. Kalau kena TP, okeylah stop loss dia akan auto cancel. So kalau kita nak tinggalkan pun boleh dan tidak ada masalah. Okey. Sebab tu penting order rangkaian ni. Ah so tak adalah macam oh dah kena TP tapi lama aku tengah meeting nak kena cancelkan stop loss, nak kena masuk, nak login boleh tak ya kita dah pakai order type yang macam ni. Okay. So, boleh tengok eh. So, ini kita dekatkan. Ini kita masuk apa tadi? Buy. Ha, long eh. Long satu. So, order ada dua eh. Inilah order dia. Satu TP, satu SL. Position tadi satu lah. Satu lot. Okay. Long satu lot. Okay. So, sekarang nak menuju ke 10.15 untuk TP. Dekat area... Sini area sini. Okey. Besar lah sikit. Ini tutup lah volume ni. Okey. <tuh> ini pun tutup lah. So, sikit nampak kan. Okey. So, uh, dia nak menuju ke 90-15. Kalau dia pergi, dia kena tipilah. So, kita rendahkan sikit dia rasa area sini boleh kena kejap lagi 8998 so kita amend dia tarik 8998 kat sini lepaskan dia modify so TP tu tadi turun sikit lah so kita nak tunjuk eh kalau dia kena TP stock loss ni dia akan hilang automatically kita tak nak buang masa so kita tarik dekat sikit lah ok So kalau kita tengok position eh Order yang baru ni Yang masuk ni Yang 8.965 ni Sekarang tengah profit 90 dolar 80 dolar Tapi yang atas ni Kita nampak Negatif 140 Sebab Yang ni dia combine Campur dengan yang ni semua eh Dia, dia minus The losses previous trade kita Negatif 210 dolar tu ha, So yang ni kita faham lah eh So kalau nak tengok Individual position Pergi dekat dalam position Tengok dekat sini kalau you tengok dekat atas ni pun bagi saya lagi senang lah sebab you dapat tengok overall profit and loss you on the day. Lagi lagi mudah so you dapat tahu ha, berapa lagi hari ni aku kena cover. Macam itulah contoh dia. Okay. Uh, turun ni sikit lagi. So kita nak tengok kalau dia kena TP, SL ni dia hilang eh. Tunjuk contoh tu. pun sikit lagi. kalau kita nak jimat masa. Ya, okay, ya, yeah, start pergi lagi ni. Mungkin okay, turun lah pula. Ha, turun lagi. Nah. Uh, Udah dah. Ah, ha, bagi lagi sikit. Dah. Okey, dah kena. Hit eh. Dia hit dekat 8971. Sebab saya MN lah. Kita nak bagi kena tepat. So, dia terus hilang eh. Yang TP, eh, yang, yang SL tadi terus hilang. Dia cancel. Mula booking. Kalau kita nak tengok dekat dalam order. Bawah sekali lah. Scroll yang bawah sekali. Okey, ni ini TP yang kena tadi. Ini stop loss yang telah di cancelkan. Okey, dia auto cancel. Okey, itu satu. Okey, ada yang cakap pula nanti bertanya uh, tapi macam mana kalau kita masuk market order lepas tu baru nak buat stop loss kadang-kadang price tu lepas kita masuk dia gerak 50 tick 100 tick ada time masa dia laju dia laju eh masa tu pula kita baru nak masukkan stop loss baru nak pergi dekat sini nak tengok nak masukkan bracket lambat takut kita nak stop loss 25 point jadi 50 point So, dekat sini yang biasanya ramai akan pakai order namanya bracket order. Okay, macam mana nak buat bracket order adalah dekat sebelah kanan bawah anda nampak OCO ni pergi dekat dia punya uh, apa nama? drop down menu ni tanda tiga segi ni ha, tengok dia nak pergi dah anda dia dia dia, dia kasi jatuh boleh Uh, pergi dekat sini. Tukar kepada bracket mode. Okay, bertukar kepada bracket mode. Ah ha, ini tadi sebab yang last kita guna TP50 tick, SL25 tick Bila dah tukar kepada bracket mode, anda tekan ni jadi warna oran. Okay, bila anda tekan dia jadi warna oran, dia akan keluar bracket, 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 bracket dekat order ni. Bracket, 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 bracket. Okay, ni kita reskill balik. Okey jadi specialnya dia kali ni anda entry anda set TP dengan SL terus sekali. So tak ada lari saw macam nak stop loss dia nanti baru nak set tapi harga dah pergi ke dan sebagainya kan. Okey so contohnya <coughs> dalam isu ni saya ambil market dia. Market sebelum masuk order ni dia dah siap-siap 50 tick, 25 tick target dengan TP. Eh. Ini boleh tukarlah kalau nak tukar eh. So tekan je place order, dia masuk market, TP dengan SL dah ada lah. Kat sini. Dia masuk siap-siap. Tak perlu pakai ni lagi eh. Ah ha, tak perlu. Ah ha, right. Ah ha, so kalau anda nak tutup dengan cepat, katakanlah ah, ha, lambat lah, TP kan, anda boleh amend harga TP anda ni dekat sini bagi kena harga semasa ataupun tarik dia ataupun tekan kat sini go flat. Bila ada working order dengan TP, tekan go flat dia akan tutup semua. Jika margin anda cukup. Kalau tak dia ada rejection tetapi rejection itu akan menyebabkan working anda anda working order anda ini cancel. Ha, so macam saya cakap tadi lah kalau dah cancel tekan sekali lagi liquidate. Ha, so jadikan rutin dua benda yang kena kita check anda clearkan atas ni lah dua. Order tak ada, position tak ada. Okay. Jangan pula anda nak tutup, anda nak tutup, anda tengok ada buy satu, anda pergi. Sebab ni bracket ya, eh. kena tahu ni bracket ya. Eh. Ni ada buy satu, lepas tu anda pergi sell. Boleh dia tutup position, tapi kena ingat. Anda sell ni adalah sell bracket. Sell ini ada TP dengan SL dia. Position tutup, tetapi nanti ada working order pula. Ha, tengok eh, contohlah. Okay, position dah tak ada, tapi apa yang jadi? Ada TP, ada SL, ada TP, ada tipi, ada SL. Dah jadi ada empat. Sebab dia tak kena ni tadi. Posisi tu tu sebab anda tutup dengan bracket. Ha, ini ini can create a very confusing. So kalau boleh saya cancel dulu semua. Kalau boleh bila dah pakai bracket order anda highlight dia balik. Kalau anda nak tutup cara macam itulah. Ha, uh, otherwise kalau memang nak fokus memang pakai bracket order cara yang mudah ni ada entry, ada TP, ada ada stop loss sekali. Pastikan jika anda nak tutup position dengan cepat, maknanya nak ubah TP atau SL, ubah dekat MN tadi price tadi. Ataupun tekan yang go flat. Lepas tu kalau tengok ada position lagi, tekan liquidate. Settle. Order dah kosong, position dah kosong. Settle. Tak ada masalah itu saja jangan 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 usik yang bahagian lah. maknanya gunakan bracket ni hanya untuk entry uh, sebab kita takut terlupa uh, tapi benda takkan jadi masalah kalau anda selalu ingat jadikan rutin check order check position uh, check order atas ni check position atas ni check order atas ni check position atas ni check order working dekat sini check position dekat sini Ha, dia mana-mana sebenarnya. Sebab tu saya cakap pakai header ni senang. Kalau anda tengok dua ni dah tak ada, tak ada masalah. Ha, senang. Okey. Itu adalah CQG. Cara yang mudah adalah kita menggunakan bracket order ni lah tadi. Sama juga kalau anda nak queue. Kalau nak queue, contohlah. Uh, oh, ni dah kena ni lah. Uh. Mungkin dia nak pergi dekat 8976 dulu. Nak queue 8976. Geram ya, sebenarnya kalau tengok crew oil ni. Kadang-kadang malam-malam dia boleh letak ni. Trik, kan? Sini ke sini je dah 30 30 tick 30 tick 300 dollar uh, Okay So Kita pilih 8970 70 Okay kat sini So buy limit lah Sama juga kalau buy limit saya nak Mungkin uh, kalau price turun uh, Nak dia 50 tick profit 25 tick loss kalau floating ni kalau dalam dollar is crude oil 500 dollar lah. Kalau 25 tick loss ni 250 dollar lah. So saya pun place. Okay, bila saya place dekat dalam order working ni dia tak ada dia ada entry saja. Di anda tak nampak TP dengan SL dia. Kalau tetapi sebab so, sebab tu saya masukkan order tab ni. Kalau anda pergi kepada order tab, anda scroll ke bawah, anda boleh nampak pak. Status dia adalah parking Park Untuk TP dengan SL Sebab apa Sebab entry tak kena lagi Kita masih queue entry dia Sebab apa dia jadi Parking system is Dia very smart Sebab kalau ada TP dengan SL Kata entry tak kena lagi TP tu dekat atas Kalau price naik Kena TP dulu Nanti kan dia buka Sell position pula dulu So dia dah jadi terbalik Sebab tu sistem letak dia park Entry dah kena Baru dia keluar jadi working order Baru dia hidup Uh, so itu kalau kita queue lah untuk entry bracket ni tadi. Okay. Okay tengok eh. Sekarang yang tadi tadi pak kita bagi dia kena. Kita naikkan dia. Kita naikkan dia. Kita tengok. Bila dia kena dia baru masuk TP dengan SL dia. Eh. bukan main pula. Macam nak eh. Oh, sedap ni ngoplo tik lah daripada sini ni. Eh, hey, bagilah. Okay, kena. Bila kena, kita tengok. Yang Pak tadi dia masuk. Dalam working. Baru dia jadi working. Okey. Yang bawah ni, eh. Dalam order ni tadi. Okay, itu kalau kita queue lah. Okay, faham eh. Setakat ni, konsep ni. Boleh eh. Ah, uh, so kalau kata try demo dia dapatkan feel buat cara order dia Kick in dia tengok balik video recording ni insyaallah dia akan nampak lah gambaran ni bila kita dah practical kan Okay so sekarang ni uh, kita rest about about 7 minit lah 7 minit Siapa <coughs> nak pergi toilet ke apa ke nak buat air ke apa ke so bagian CQG habis dah tak ada apa dah kita nak go through ASGTS pula Ah, uh, sebab AZTS ada satu, ada satu lagi platform yang kita nak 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 go through lah. So lepas ni kita kembali dengan bersambung untuk AZTS. Okay. So rehat tujuh minit. Di toilet je. Sí. Okay. Assalamualaikum. Kita kembali balik. Okay. Ada soalan. Uh, Cik Salman bertanya. Uh, okay. Dengar, uh, dengar eh. Kalau buy limit... Atau sell limit... Kena dekat gap... Order tak feel ke tuan? Okay. Kena tahu eh. Kalau limit punya order... Okay. Kalau limit punya order... Bila anda queue... Contohnya macam ni eh. Uh, Semangat bagi gambaran sekejap. Saya clearkan dulu. Hmm. Okey, katakanlah eh. Katakanlah anda ada buy position. Okey. Kemudian anda letak TP dekat sini dekat harga 9053. Okey. Lepas tu price uh, ni katakanlah market dah tutup sekarang dekat 8994. Lepas tu price dia buka bukan dekat 9053, dia buka dekat 9080. Katakanlah eh the gap up. So so anda like kena tahu TP yang anda gunakan tu dia pakai limit order. Bila limit order, dia tidak ada masalah untuk kena dekat gap ni tadi. So, instead of anda profit banyak ni je, dekat 9053, anda akan dapat profit lebih banyak lah. 9080. So, profit yang anda akan dapat lebih. Sama juga kalau terbalik, kalau anda berada dalam sell position. Katakanlah anda buat TP dekat sini, tetapi gap buka terus dekat sini. So, anda akan kena dekat gap open tu tadi. TP anda. Anda akan dapat profit yang lebih. Tetapi terbalik kalau stop loss. Kalau stop loss dia lain eh. Sebab stop loss dia bukannya order limit. Dia adalah bersifat bersifat stop order. Uh, stop order ni dia trigger bila bila price tu kena. Okay, dia trigger bila price tu kena. Kalau limit ni dia tak ada masalah. Dia memang dah queue siap-siap dalam market. Dia boleh kena dekat Uh, uh, kalau ada gap dia boleh walaupun gap tu jauh dia boleh dapat profit yang lebih banyak tapi kalau stop anda kena tahu dia tidak boleh melebihi 40 tick sistem dia yang telah ditetapkan oleh busa eh, 40 tick ni juga exchange lah exchange kalau kata anda buat stop loss dekat sini katakanlah 8960 anda buat stop loss 8960 eh okey maksimum yang stop loss akan kena kalau ada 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 gap adalah 8920. Okey. Okey, gap within ni within 60 ke 20 ni sebab 60 tolak 40 adalah 20. Dia akan kena kat sini. Maknanya anda akan rugi lebih lah. Sebab tu kena berjaga-jaga. Kalau ada position, next sesi, kena tengok opening takut ada gap dan mungkin anda kena gap yang lebih itu kalau gap within 40 tick daripada stop loss anda. dia kena maknanya anda rugi lebih tetapi andai kata gap itu melebihi 40 tick okey melebihi ya gap besar lagi katakanlah dia pergi sampai 8902 lebih daripada 40 tick bila 894 8902 ni open ni stop loss tak akan kena. Sebab dia dah melebihi 40 tick. Rules dia kena dalam 40 tick je. Range dia. So, apa yang terjadi, stop loss anda ini dia akan berpindah kepada maksimum yang 40 tick tu tadi. Stop loss daripada 60 jadi 20. Tapi dia bukan stop order lagi. Dia jadi limit order. Sebab sebab market dah dekat sini dah. Dia dah open dekat sini. Kalau market tu naik balik atas, ha, dia kena lah dekat LVD 40 tick tu juga dia masih lagi kena tapi kalau dia tak naik dia makin turun ataupun dia stay anda kena cancelkan stop loss anda tu yang tak kena tu anda kena tutup manual uh, so gap jangan main-main walaupun anda buat stop loss dia boleh kena lebih kalau dia lebih lagi gap lebih banyak lagi daripada 40 tick dia boleh tak kena Okay. So, sebab itu, Kebanyakan trader... Jarang... Overnight... Kecuali kalau margin dia besar... Dan memang dia swing banyak dan... Uh, pada harian tu dia memang dah untung banyak... Confident... Okay tak apa... Uh, tapi kebanyakannya memang akan tutup... In, on intraday lah... Even a sesi daripada... Pagi ke petang pun... Kadang-kadang buka... Dia boleh gap besar... Tapi jarang berlaku lah... Kalau ada gap pun very small... Very small... Uh, sometimes in the blue moon... Kadang-kadang dia jadi lebih daripada 40 Ada. Baru-baru ni terjadi sekali. Ha, uh, so, selalunya gap ini terjadi disebabkan oleh price soya bean oil. Sebab soya bean oil ni kita kena tahu. Dia dengan CPO adalah barang yang sama. Which is kita boleh cakap barang pengganti dalam term ekonomi. Bila barang pengganti, Salah satu naik, salah satu akan follow. Salah satu turun, salah satu akan follow turun. Sebab apa? Demand benda ni sama. Demand worldwide sama. So kalau harga satu lagi murah, orang akan kejar harga yang murah ni. Dan dia akan create demand dan dia akan push naik balik. Dan disebabkan bean punya trading hours lebih lama daripada CPO. Lebih kurang dalam hmm, 14 jam ni tu. Dia buka pagi dan dia tutup dalam 2 ke 3 pagi. Kalau CPO, dia buka pagi, dia, tutup, dia rehat. Pagi itu 2 jam. Eh. Petang kan dia buka 3 jam. Malam dia buka 2, 2 jam. Uh, dia buka 3 jam. 9, 9, uh, uh, 2 jam. So, dia limited. Lepas tu dia ada gap between session. Disebabkan pergerakan harga soya ni yang mungkin naik banyak. Lepas tu next sesi, CPO nak kena kejar harga tu dia buka dia dengan gap. Ha, itu yang terjadinya gap lah kalau nak faham. Cik Adik betul. Kalau TP memang betul lah. Kita senyum lah sebab bila gap kita akan dapat untung banyak. Uh, tapi kalau gap tu kena di sebaliknya kita buy dia gap down kan. Uh, itu memang sakit. Muka macam suka. Uh, Cik Saman tanya. Kalau buy stop or sell stop pula macam mana kalau belum ada position? Kalau belum ada position, maksudnya uh, kita buat entry entry apa ni tadi? Untuk entry breakout ni tadi. Uh, so kalau nak entry on breakout, kita tak suggest lah buat masa pre-open. Masa market belum nak buka. Sebab nanti terkena gap. Sebab kita dia, dia konsep dia sama, 40 tick juga. Nanti kita nak beli dekat harga katakanlah breakout kita nak beli dekat harga ni eh breakout uh, kita nak beli dekat harga 9021. Kalau market tak ada sesi, uh, maknanya dia laju pun mungkin dia kena dekat 39021, 9024 dia boleh kena. Maknanya within kita punya tolerance lagi. 2 3 tick je beza daripada harga breakout yang kita nak tu. Tak apalah. Tapi kalau gap kena dekat tiga buka dekat 41 next sesi tu. Anda dah queue breakout kat sini. So buy anda tu instead of breakout dekat sini kena dekat sini. Tinggilah maknanya risk dia jadi tinggilah. Jadi tak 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 tak, bagus baguslah. Ah uh, memang betul dia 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 still trigger Ha, tapi breeze dia jadi tinggi sebab kita nak dekat sini je tapi dia pergi trigger buy dekat sini. Lebih tinggi lah buy kita, kita tu. Jadi memang ada possibility yang maknanya bila lepas dia trigger tu dia naik lagi 10 point, 20 point, 30 point, 40 point. Kalau kita tak dapat kita rugi pula. Ha, tapi ada possibility juga bila dia dah gap dia turun balik. Ha, so itu yang kita tak nak risk, risk yang lebihan risk tu yang kita tak nak. Sebab kita trading ni kita ada plan. So kita dah determine risk kita siap-siap. Berapa dan berapa kan. So bila dia berlaku sebaliknya, dia kacau lah kita punya emosi, kita punya trading plan dan sebagainya. So untuk breakout, order, pastikan jangan buat masa market pre-open. Pre-open ni maksudnya market sebelum buka, kita dah boleh queue. Nah, ha, so kalau kalau boleh jangan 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 apa ni lah, tunggu market buka lah kalau nak pakai yang breakup ni order lah. Eh, tapi kalau anda nak harga yang open price tu tadi jangan pakai stop kalau masa nak tu pakai limit je pakai limit key in atas ha, so dia dapat dekat harga open tu lah ha, cuma itu kalau anda betul-betul bullish lah betul-betul bullish lah kalau tak kalau tak kalau tak jangan jangan buat macam tu lah ada risk dia lah ada risk dia Okay so kita go through AES eh, Uh, hopefully dapat dapat dalam dalam setengah jam sebab konsep dia lebih kurang sama yang ni bahagian order ni kita dah faham. Okey, untuk ASGTS uh, demo dia. Okey, bila kita dah login, dia akan bagi oh dia dah keluar pula tadi. Ambil balik ni. Oh, tak boleh. Jap eh. Okay. Bila layout dia apa nama demo dia macam ni lah. Dia ikut siapa yang guna demo ni sebelum ni lah. Tapi kalau real, dia akan bagi beberapa quotes. So anda tutup dia lah balik. Semua kosong kan balik. Macam saya buat ni kosong. Kosong kan balik. Clear kan semua benda. Dan ikut cara macam saya susun lah. Dan perlu diingatkan, macam GTS punya demo ni. Dia adalah UAT punya environment. Maknanya. Hmm, apa dia nak kata ya. Uh, UAT stand for. Testing purpose lah. Testing purpose. Maknanya. Order yang ada dalam ni. Adalah orang yang buat testing juga. Bukannya real market macam style CQG jadi. Uh, so it's very difficult untuk kita nak tunjukkan. Cara nak trade, buy, sell dan sebagainya. Kalau kita luck kita boleh buat lah kadang-kadang dia ada problem yang maknanya tak ada buyer seller dia dia jadi rejected dan sebagainya lah tapi kita kena gunakan imaginasi sikit lah ah cik, -cik Syarun mungkin orang IT dia tahulah user acceptance test ah. so uh, first kita pergi dekat <coughs> market data atas ni kita pilih real time price quote summary all market So kita besarkan sikit Kita susun dia lah Kita tak nak dia gerak-gerak Kita right click header dia Kita lock Okay So BMD dia stand for Bursa Malaysia Derivative So bila kita select Dia ada keluar multiple product lah So bila kita pilih Crude Palm Oil Kita pilih Futures So dekat sini dia dah keluar siap-siap Kita hanya pilih kontrak yang betul So To Isnin ni kita dah start Disember so kita masukkan fcpoz Z3. Okey. Kalau kod dekat CQG tadi dia MPO Z23. Dia MPO Z tu tetap sama 23 is tahun dia lah. Kalau kat sini dia FCPO Z tetap ada sebab Z is stand for December lah. Lepas tu tiga. Dia bukan dua tiga. Dia tiga saja. Dia ambil belakang saja. Ha, tapi senanglah name dia dah ada dah kat sini. So kita tekan OK. Of course demo uh, untuk GTS ada juga uh, CPO. CPU. Ha, cuma sekarang CPU memang close lah market. <coughs> so kita masukkan seaboard. Chicago Board of Trade. Masukkan soya. Pilih soya bean oil futures. D December ZL set 3. Okay. Dan kita kena try satu lagi backup jika Soya punya order ada masalah. So kita pergi NYMEX, NYMEX Standard New York Mercantile Exchange. Mercantile Exchange. Siapa pula namakan crude oil futures testing strategy ni? Okey. November. Okey. Right. So ni antara quotes yang kita masukkan. Unlock dia kita ke kecilkan sikit. Okey. Lock balik. Lepas tu kita masukkan account info. Okey. Account info kita lah. Okey. Kita besarkan sikit. Okey. Ni tarik border dia sikit bagi nampak duit-duit ni ni naikkan sikit bagi nampak position position kalau ada kat bawah ni okey ni order dia ni position dia ni dua ni je lah yang penting sebenarnya dua ni okey ni cash flow dia kalau kita ada withdrawal ke apa ke dia tunjuklah ada deposit ke okey uh, working order dia sebelah atas ni order history dia dekat bawah ni. Belah bawah ni. Dia ada border ni. Lepas tu kita masukkan. Ni pun sama. Kalau tak nak dia gerak, kita right click header dia. Kita lock. Lepas tu kita masukkan order. Order. Uh, enter order boleh. Enter order RHB pun boleh. Doesn't matter. So yang ni penting kalau kita gerakkan, kita right click dan lock kan. Sebab kalau kita tak lock kan, kadang dia jadi macam ni tau. Ha, dia kat belakang. Dia nyogok. Kita tak perasan. Kita cakap kita tekan tapi tak keluar, tak keluar. Tak keluar sebab macam mana boleh tak keluar? Ha, sebenarnya dia dia keluar tapi dia dekat belakang. Okey, dia menyuruh. So, untuk mengelakkan dia menyuruh Kita lock dia. Tak kat tepi ni ke. Lock dia. So dia. Macam mana pun dia akan ada kat tempat dia lah. Kat situ lah. Senang. Okey. Untuk chatting dia, kita right click dia. Kita pilih next view ataupun DZHI. Dia ada dua jenis chatting. Next view, kalau anda ada masalah dengan Java, ah, jangan pakai ini. Sebab dia memerlukan Java. Biasanya untuk ni dia pakai Java, dia kena install dua jenis Java. 32-bit dengan 64-bit. Baru dia will run smoothly. Ha, kalau macam PC saya Okay tak ada masalah Okay Tadi pun baru lepas update Java So nampak macam tak Okay lah uh, Lagi satu Kalau anda ada masalah Java Anda pakai DZHI DZHI ni HTML punya base Maknanya dia buat Dua jenis chart Untuk siapa yang ada masalah Dengan Java Dia boleh pakai chart Yang satu lagi ni ha, Tapi demo Dia macam ada masalah Daripada Tori lagi kalau real okey eh. real dia boleh buka chat ni. Yang satu lagi. So chat this is very simple. For those yang pakai iOS yes, just macam nak pakai mobile, key in, order apa semua biasanya normally akan pakai trading view lah untuk tengok chat dia sebab chat dia simple dan bagi saya dia kurang best lah daripada CQG. So those yang memang pakai trading view akan guna trading view lah. Ha, kecuali kalau memang tak ada cara memang nak pakai juga chart ni, you have to explore sikit lah. Dia drawing dia kat sini, nak add. Okay, Ah ha, dia macam tu. Nak remove dia balik kat situ. Nak masukkan indicator, kena add. Pilih lah indicator apa nak masuk. Contohnya moving average, close. Ha, tekan kat sini untuk adjust dia punya apa nama. Haa apa nama ya Allah uh, day dia dia punya dia punya dia punya uh, period dia period dia uh. okay uh. so ada pilih satu ha, uh, ni param parameter lah dia punya dia dekat sini nama dia parameter so, kalau tulis 20 20 lah dia macam tu lah So ada indikator kat bawah ni semua ha, Boleh adjust ni volume ni MACD Okay so time frame dia tukar kat sini Kalau 1 hour Kalau 15 minit Macam tu lah Okay So it's very basic punya charting Okay untuk order Cara nak order dia adalah Takkan kita nak tekan code Kalau kita nak pilih CPO Baru nak type CPOZ Semua lambat So cara dia yang paling mudah dan cepat adalah kita tekan dekat last price ni. Okay, contoh saya ambil soya. Saya tekan dekat last price 6.054 ni, saya double click dia. Dia terus isi kod siap-siap. Dia terus isi harga yang terkini. Itulah last price punya 6.054 siap-siap. Okay, kalau kita nak market order, kita klik market order. Okay, market order dalam box kecil ni. So dia akan ambil market order lah. Bye. Okay, dapat. Lucky. So, dia ambil terus market order. So, market order seller masa tu mungkin 65-6. Dapatlah masuk. So, ni history ya dekat bawah. Sebab ni order ni dah match. Dia tak ada queue dia terus masuk. So, net jadi satu. Bila net jadi satu, maksudnya buy lah. Buy position. Kalau negatif satu, maknanya sell lah. Sell position. Ini udah pun ni. Oh, okay. Ini didik ya. Tak ada benda. So katakanlah saya nak tutup position market juga saya buat dua lot sebab saya nak tutup position buy dan nak masuk satu sell. Oh, sorry saya nak buat tiga lot. Saya nak dua sell. Satu tutup buy, dua dua lot nak sell. Okay. Okay, dia jadi tutup satu buy sebab tiga short net jadi negatif dua. Negatif dua adalah dua sell position lah. Okay, contoh dia. Eh. Itu kalau market order. Uh, macam yang tadi mula-mula kita tunjuk market order tu, cara dia macam inilah. Okey, macam mana kalau nak queue buy limit pula? Harga bawah daripada harga semasa. Okey. Kita sell dua lot, kita nak buy limit. Kita nak buy, katakanlah TP sekarang bit dekat sini dia tulis 6101. Maknanya buyer 6101. Kita mungkin buat 6080. Okey, 6080. Kita type dia. 6080. Kita tekan buy. So, dia adalah buy limit lah. Janji jangan jangan tick. Jangan tick market order ni. So, tekan buy. BQ. Yang ni saya ambil satu lot je walaupun position. Dua lot. So, maknanya kalau kena dia tutup satu satu lot je lah. Low. Okay. So, ini adalah uh, today validity. So, kita boleh tukar kepada GTC. Katakanlah satu lot lagi saya nak TP dekat 6070. Saya buy. Okay, satu lagi GTC sebab saya dah set GTC. Kalau saya pilih today je, maknanya kalau order ni tak kena, kalau CPO lah ya, eh, lepas pukul 6 dia akan expired. So, maknanya malam anda kena kena beli. Okay, dah kena satu, tinggal satu. Okay, dah kena satu, maknanya uh, tinggal satu position lagi. Uh, okay, itu kalau limit order lah. Kalau anda nak buat stop loss, okay, katakanlah sekarang ada satu sell position. Lepas tu, TP kita dah ada letak tadi, 6.070. Oh, dah kena lah pula. Dah kena. So, dah tak ada position lah. Dah tak ada position. So, kita masukkan order baru. Uh, katakanlah kita sell. Sekejap, eh. Kita sell Market Sell lagi lah Kita sell Lepas tu kita nak buat Stop loss Kita nak buat stop loss Kena pakai ni Stop trigger Stop trigger ni Adalah stop loss Katakanlah stop loss Kita nak buat Kita sell 6056 <coughs> Kita buat 6080 lah Tak boleh lah Takut dia senang kena Uh, kita buat hmm, ni contoh eh sebab kalau sebab kalau tagu dekat sangat Dia kena sebab kita tak nampak pergerakan market dia ni kadang-kadang dia jump because dia dia tak liquid a uh, 60 61 10 lah 6110 6110 so dekat sini kita buat range dia sendiri okey kita boleh buat 61 Tu sepuluh juga. tetapi bila price laju, nanti dia tak kena. Dia boleh jadi slippage Sebab price baru nak trigger, dah tak dah price tu. Price dah pergi atas lagi. So dia dah tak boleh nak masuk. Dia jadi terus queue dekat situ. Tapi order tu tak kena stop loss. Sebab itu kita buat sekurang-kurangnya tolerance dia sepuluh tick beza. So kalau trigger adalah enam satu sepuluh, kita buatlah enam satu dua puluh. So ya yeah, satu ticks equivalent to 0.01. So kalau 10 0.1 maksudnya 10 tick. Kalau CPO dia satu lah. Satu, dua, tiga. Maknanya sepuluh, sepuluh lah. Okay. So kat sini kita tekan buy. So dia jadi stop loss. Okay. Stop loss itu adalah 61.1. Trigger dia sehingga 61.2. Sekiranya price tu laju, dia boleh trigger dalam 61.1 ke 61.2 maksimum limit dia. Kalau price itu slow je, dia kena jugalah dekat 61.1 ataupun 61.12 ke macam itulah beza sikit je lah. Okay, itu kalau buat stop loss. Okay, kita buat satu lagi. Kita buat TP pula. TP tadi kita buat 60 lah. 60-10 lah. Kita okay, buy. Okay, ni manual lah. Eh. Ni, ni, condition manual. Saya belum tunjuk yang order yang pakai macam one cancel others ke apa ke. So, ini ada stop loss, ada TP. Kalau kena salah satu, sebab ini adalah normal order, kita kena manually cancel the other one. Tak boleh. Tak boleh. Uh, dia tak auto. So kena manually Kalau kena TP Kena cancelkan stop loss Kalau kena stop loss Kena cancelkan TP Kalau tak nanti Bila dia naik Dia kena balik Dia akan buka position Lain lah Yang baru lah Okay So kalau kita nak delete Kita tekan sini je delete Tekan yes Dia hilang lah Ataupun kita double click Untuk amend harga Double click je kat sini Untuk tukar lah Ataupun delete Pun boleh juga Okay So sekarang kita tutup je position dulu. Market. Buy. So dah tak ada position. Dah net dah kosong. Ini saya nak tunjuk. Kalau kita. Ah ya. Yeah, Cik Hafiz. Ini ASGTS. Yes, kalau kita ada. Dah ada position. Dah ada position. ada buy satu. Kita nak buat OCO. Maknanya yang tadi kita cakap. Kalau kena salah satu. Kita kena manual. Yang ni kita nak. Kalau kena salah satu. Dia auto. Cancel kita kena pilih condition OCO. OCO ni stand for one cancel others. Okay. Bila buy position, lawan dia kena sell lah. Untuk TP dengan SL. Dan stop dia, kita kena pakai... ini apa pula market ni? Okay kalau tadi kita buy so katakanlah stock loss dia kita nak buat 6 020 ok dekat bawah ni dia ada toler toler ni stand for tolerance macam tadi bila kita buat normal kita kena pergi tengok limit kan yang ni stop, stop dia adalah tolerance dia so kalau kata kita naikkan 10 1 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10. 10 tick lah tolerance lah. dia. Maknanya stock loss itu adalah 60-20 ke 60-10. Sebelah kiri ni pula adalah TP. So tadi kita buy dekat 60-70. So sebelah kiri katakanlah nak TP kena sell higher which is mungkin 61.50. So kita tekan sell. Okay. Dia OCO. So dia keluar macam ni. TP 6150. OCO dia keluar dalam satu je. OCO. Maknanya stop loss. 60.2 ke 60.1. Ha, penting ni untuk buat range tolerance ni. So kalau yang ni dia kena TP. Stop loss ni dia auto cancel. Kalau yang ni dia kena stop loss. TP ni dia akan auto cancel. Okay senang eh. Uh, okay. So yang ini kalau dah ada position kita buat OCO. Tetapi OCO ini dia tidak ada eh dah ada dah. Eh tak, tak ada, tak ada. OCO ni dia tidak ada GTC. Dia hanya ada day order. So maknanya macam CQG tadi dia ada GTC. C... bracket ke OCO ke dia ada GTC. Tapi kalau eh, yes tak ada. Maknanya kalau position kita ni tak kena TP, tak kena SL. Ah, lepas pukul 6 kalau CPO, malam kita kena kick in balik OCO ni. Okay. Dan lagi satu, untuk AES ni. Order yang canggih ni macam OCO, Bull Bear. Jadi saya akan tunjukkan Bull Bear. Bull Bear ni benda yang sama macam bracket dekat CQG tadi. nama lain dekat CQG tadi bracket lah. Bracket ni maknanya entry TP dengan SL. Ah, uh, kalau GTS, dia panggil bull bear. Entry TP dengan SL. Dia tak ada dekat handphone. Dekat handphone order biasa tadi yang normal tu je. Ah, uh, kalau GTS AS. ah uh, so untuk orang yang nak pakai mobile banyak pakailah CQG. Sebab CQG order-order yang bracket apa semua tadi boleh buat tak ada masalah. Even those yang pakai iPhone lagi lagi mantap lah. Sebab pakai iPhone, iOS ni dia special sikit. Kita tak payah cari-cari bracket tu. Maknanya order apa yang kita nak tu, dia terus keluar. TPSL. Senang. Maksudnya kita masuk je order apa, nak buy ke, nak sell ke, market ke apa ke, dia terus keluar siap-siap. TPSL. So, nak buat, letak berapa tick TP kau, letak berapa tier SL dah siap-siap dah. Maknanya masuk entry TPSL sekali je. Senang mudah. So ADS, Bagian OCO. So kita cancel dulu. Right click, boleh delete. Kita tutup. Tutup dulu position ni. Sell. Ah sudah. Oh sorry. Ni OCO. Okay, dah tak ada position. Alhamdulillah, order at least boleh match lah. Tak macam yang kadang-kadang hari-hari lain tu. Nak order, nak bagi match demo ni pun dia rejected kadang-kadang. Dia bukan sebab eh, years tu sendiri. Tapi sebab demo dia. Tapi Alhamdulillah demo hari ni work. Function lah, function. Okay, so... Yang ketiga, cara yang kita nak adalah pakai bull and bear. Sama juga, bull and bear tidak ada GTC. Hanya validity today saja. So, kalau kata order anda ni tak match. Ataupun bila dah match, dia akan jadi OCO. Anda kena kick in baliklah untuk next session. Okay. Untuk bull bear, dia pakai tick. Tick. Dia tak pakai price. So... Uh, first Anda kena pilih harga lah uh, Dan dia tak boleh pakai uh, Market Dia reject So you kena pakai Q ataupun ambil higher Daripada harga semasa Dia suka masuk So Katakanlah Anda nak Q Sekarang harga 65.3 Jauh bit dengan ask jauh betul Kat 60 point Ha ni baru dah ada Nah, 60, 20. 60, 20 lah kita buat. So, Untuk Q buy. Okay. Profit dia kena masuk dalam uh, apa nama? Buy tick. Buy tick size. Bukan price. So, anda kena choose katakanlah 50 tick. 50 tick lah. Ha, uh, ni lah. So katakanlah loss nak 20 20 tick. 20 tick eh. Toler loss ni dia mesti ada toler dia lah. Toler biasa kita buat 10 tick lah. Eh. Toler range dia. So, taklah. buy. So dapat tak dekat sini dia keluar nak beli dekat 62. Bull. Bull sebab nak naik lah. Bernaik. Kalau dia bear dia sell lah. Apa nama. Profit. 0.5 which is 50 tick. Loss. 0.2 which is 20 tick plus minus 10 tick. Uh, tolerance dia. Limit dia. So tekan yes. Dia jadi macam ni. Cue dia tadi. Okay. Katakanlah order dia kena eh. Kita bagi dia kena. Kita bagi dia kena kita naikkan Kita amendkan dia pergi 53 Sorry 54 Okay bila dia match Eh Hai Terus tipi <laughs> Aduh lucu betul lah <laughs> eh uh, dia tunggu TP pula. Okey, tadi kita masuk 654. Okey, 654. So TP dia tadi 6 eh uh, apa 50 tick, 50 tick which is 6104. Patutnya tak kena pun, tapi tak sebab because is low volume kan, bukan real market. Uh, dia bila dah kena tadi, bila dah ada satu buy position, dia order bull bear tadi dia jadi OCO. Maknanya TP dengan SL saja. So once dah kena TP 6104 automatically dia cancel lah. OCO ni dia punya dia punya SL tu. Uh, so bull bear boleh pakai ataupun kalau nak masuk entry macam market order ke apa semua nak pakai OCO pun boleh pakai. Uh, unless kalau memang apa duduk depan PC monitor <tusk> memang firm dengan decision rasa kalau at that price aku nak stop loss aku nak letak stop loss then boleh lah nak gunakan market order limit order normal order yang biasa je kerja ha, jaga-jaga apa jadi kalau tolerance tu kita biar jadi kosong okey bila kita biar jadi kosong maknanya dia tidak ada tolerance untuk harga itu kena daripada harga yang kita letak tu So apa jadi? Price bergerak laju. Jika price gerak laju pun kadang-kadang dia beza the stop loss yang kita letak tu satu dua tick. So dia tak kena lah. Ha, dia tak kena. Kalau dia patah balik tak apa dia boleh kena. Tapi kalau dia terus jalan dalam keadaan laju dia tak trigger you punya stop loss. Sama juga dengan CQG. Cuma CQG jadi stop order tu jadi 40 tick dia auto. Kita tak perlu masukkan macam tolerance ni. Tolerance ni kita boleh buat set 10, 20, 40, even 80 tick pun boleh. Apa yang jadi kalau kita letak tolerance terlalu besar pun tak best juga. So bagi saya untuk GTS Ayers ni kalau kita dah boleh buat tolerance dia sendiri. I mean minimum 10 lah. Lebih lagi bagus sebenarnya. Cuma at least kita nak dia sangkut. Dia macam ada satu jaringan. Ha, maknanya kalau satu jaring terlepas, ada dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sampai sepuluh jaring lagi. Untuk stock loss tu sangkut. Ha, kecuali kalau gap lah. Dia gap lebih daripada sepuluh tick, dia dah, dia dah tak kena lah. Macam CQG jadi, dia empat puluh tick. Kecuali kalau anda letak tolerance empat puluh tick, dia jadi empat puluh tick juga lah. Atau anda letak tolerance, dia jadi lapan puluh tick. Lebih daripada empat puluh tick pun dia boleh kena. Ha, so, tolerance punya function untuk stock loss is very important. Uh, kalau kita tak kita set kosong amat amat bahaya <coughs> sekurang-kurangnya kalau rasa macam nak set minimum pun buatlah 5 uh, buatlah 5 So, tapi kena monitor jugalah sebab once price is too fast, 5 is nothing. 10, even 10 pun kadang-kadang is, is nothing. Dia boleh langgar. Dia boleh slip it. Uh, CQG 40 dah, dah fix. Unless you tak nak pakai stop. Macam tadi CQG, sebenarnya dia ada dia ada function yang macam ni. Nama dia adalah STL. Okay. Kalau kita tukar STL, tengok dia ada keluar 5. 5 ni adalah tick dia. Range dia, tolerance dia 5. Ah, uh, so kita pakai stop sebab untuk stop loss is it is recommend untuk tolerance yang besar. Kecuali sebenarnya macam tadi siapa Cik Salman jugaklah yang tanya. Kalau breakout tadi kan tak nak dia kena gap besar kan Sebenarnya untuk breakout yang lebih bagus adalah kita pakai STL Stop Limit Sebab kita set 5 tick je tolerance dia Kalau gap lebih daripada tu tak kena, tak kena lah uh, So you just lost opportunity Tapi kalau dalam stop order, stop loss punya function You are not just lost opportunity You akan lost money kalau tak kena So that's why untuk stop loss memang kita akan pakai stop STP 40 tick risk je Uh, kalau STL ni Bahaya lah untuk Sok Tapi kalau untuk Entry breakout Nak pakai STL Sebenarnya boleh 5 uh, ni pun Sebenarnya boleh Just Dekat dalam preferences Eh kalau dia buka Preferences ni Kalau dia pergi Dekat bahagian <tuh> Sekejap Ui suara mungkin nak hilang uh, Bahagian Sekejap uh, Bahagian Ni kot uh, Bukan bagian uh, STL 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 ah dekat sini dekat order type bagian o symbol ni so kalau pergi stop limit okey stop limit offset ni stop limit offset ni kalau you tukar jadi 10 jadi 20. Ah ha, ini adalah tolerance dia. Sekarang saya tukar 20, tukar 10 eh. Tengok dekat sini jadi 10 lah. Nampak? 10. So maknanya. Instead of you punya stop loss tadi 40 tick range. Kalau you pakai STL as a stop loss. Range dia adalah 10 saja bukan 40. Auto. Uh, okay. Faham eh? Cik Saman. Nanti. Okay so. Habis. Itulah dia untuk both side punya uh, order platform ni Jadi CQG dan juga ASGTS. So, cuma ASGTS ni kena ingat. normal is normal. Maknanya bila normal, market. Market order, tekan tekan market market ticks. Lah. Stop loss, tekan ni. Okay. Stop punya trigger. Dekat sini jadi limit limit ni kita adjust sebab nak nak adjust dia punya tolerance secara manual. So beza antara stop dengan limit adalah sebaiknya 10 tick lah. Sama juga nak set tolerance dia. Tapi kalau normal ni kita tukar kepada OCO, kita dah ada position. Position masuk normal. Position masuk normal buy pump. Dah ada position. So kita tukar OCO. Sebab kita nak buat TP dengan SL, kalau kena salah satu dia automatically cancel. Kita tak nak dia manually buat manual kan. Eh? So kita pakai OCO. Bila kita pakai OCO, dekat sini price tau. Stop loss ni sebelah sini price. Dan tolerance dia pula dekat bawah ni. Tolerance dia by tick. Dan sebelah kiri ni adalah TP dia. So jangan confuse sebab dia tadi yang normal sebelah kiri ni dia dia adalah tolerance dia, limit dia. Ini adalah stop loss dia. Tapi bila OCO ini adalah SL dia, ini adalah tolerance dia, ini adalah TP dia. Bila bull bear pula, ini adalah entry dia. TP dia kat sini. By tick size only bukan by price. Lepas tu loss dia dekat sini berapa tick dan dekat sini berapa tick loss tolerance dia. Ah so kena hati-hatilah sebab Kena pilih lah yang mana biasanya kalau nak pakai yang tu fix Pakai yang tu je lah sebab takut terconfuse Kalau dah biasa tak apa Sebab it can be very confusing Sebab bayangkanlah kalau normal dekat sini adalah Entry market Ataupun limit biasa Kalau nak buat stop loss pula ini adalah stop trigger Dan ini adalah limit tolerance dia Manakala dekat dekat OCO, ini adalah stop loss dia, ini adalah tolerance dia dan sebelah sini adalah TP dia. Manakala kalau bull bear, ini adalah entry dia, ini adalah profit, ini adalah loss dan tolerance dia. ah uh, tapi kalau perhatikan betul-betul, boleh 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 perasan lah, boleh tahu lah, tak confuse lah mungkin. Okay, so dia sampai target situ, dia patah balik. Uh, dia respect impact juga dia punya resistant area walaupun kecil. Okey, so ada apa-apa soalan tak sebelum kita mengakhiri webinar kita? Biasa kalau macam ada yang confusing lagi apa semua tu, kalau siapa yang nak pakai CQG, fokus CQG, try demo dia. Ada masalah, ada pertanyaan, boleh tanya kemudian. Kalau tak tahu nak tanya apa sekarang, biasanya lepas kita buat praktikal, kita akan lebih nampak. Tak ada, uh, Cik Syarul. Kalau AS GTS percuma, kalau CQG saja ada RM120 sebulan ataupun jika lot volume lebih daripada RM100 sebulan, dia dapat waiver lah. Dia tak kena RM120 tu. soya, oh, soya. Oh, tengok Okay, ni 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 contoh soya eh. Eh uh, sekarang daripada pukul hari ni hari Jumaat. Bila hari Jumaat, malam CPO tak buka. Dia sampai pukul 6 petang dia. So tadi at pukul 6 petang tadi Okay, masa CPO close, harga soya lebih kurang 61.77 lah. Dia punya closing. Uh, sekejap. Dia punya closing lebih kurang uh, 6.6. 6.0. Eh, mana dia tak nampak? Ha, dia baru keluar. 6.179. Uh, at that time 6179. Lepas tu CPO tak buka ni tapi Soya malam jalan, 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 turun, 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 turun. Sekarang 6110. So is about 60 point turun di masa CPO berada dalam keadaan market tutup. So apa yang berlaku kita boleh expect CPO kalau kekal lah kalau sebab ni Soya ni tutup lagi dalam pukul 2 20. Uh, kalau kekal harga ni ataupun makin jatuh kalau dia naik balik pergi uh, sini tak apalah maknanya mostly takkan ada berubahlah dekat harga CPO pagi dari segi gap tu tapi kalau dia maintain macam ni ataupun dia pergi lagi bawah kita boleh expect CPO pada hari Isnin pagi buka adalah gap down a uh. soya yeah, Isnin sampai Jumaat juga betul dia Sabtu Ahad mesti tutupnya. Cuma kripto aja tak tak tutup. 24 jam. 7 hari seminggu. 365 hari setahun. <laughs> Okey. Uh, kalau dah tak ada apa-apa soalan, uh, nanti kalau ada soalan jadi saya akan saya akan upload video ni, link saya akan bagi kat Cik Afi. Cik Afi akan share dekat you guys. Saya juga akan share dekat YouTube saya. Kalau nak tengok saya video-video yang lama juga pun boleh check. Dekat sini boleh ambil link YouTube saya ni. Nak go through lagi in pun. Video-video lepas pun ada dekat views yang memang kebanyakan sama je. Ah, uh, so, boleh tengok lah. Nanti saya nak upload pun jangan tengok malam ni lah sebab malam ni dia punya gambar tu tak cantik lagi sebab dia ada 4K punya version dia lambat sikit nak edit. Esok should be okay lah. Esok should be okay. ah uh, so nanti kalau dah try, ada masalah, ada rasa soalan, uh, tanya je direct tak ada masalah. ah uh, hubungi je saya. Nanti saya insyaAllah saya cuba explain in more detail lagi lah tentang persoalan tu. So kalau tak ada apa-apa, kita tengok now dah almost 11.45, 11.40. Kita tamatkan dulu webinar kita pada hari ini dan sekali lagi saya ucapkan Terima kasih kepada semua partisipan yang hadir walaupun hari ini sebenarnya sepatutnya tiga kali ganda lagi tapi rasanya about one third je yang hadir. Mungkin ada yang dah tengok video yang sebelum lain. Mungkin ada yang tengok video lepas kat YouTube sebab saya ada minta Cik, Cik sharekan dulu sebab saya dia orang minta buat kelas cuma lepas tapi saya ada ada hal. Ada hal dengan Afi, Afi juga sebenarnya uh, uh, pada malam tu. So kita bawa ke malam ni So siapa yang nak tengok tu mungkin dah ada idea dah, Macam mana nak, nak trade dan sebagainya uh, So tak apa Kalau ada persoalan berbangkit ke semua nanti bagi tahu kita minta kita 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 ucapkan terima kasihlah pada siapa yang dapat hadir pada malam ni uh, dan apa nama saya ucapkan saya saya harap anda semua dapatlah, walaupun sedikit manfaat daripada penjelasan webinar saya pada malam ni, webinar kita buat ni. Uh, kalau ada rasa macam dapat sedikit sebanyak ilmu, rasanya nak kongsi kepada sesiapa, insyaAllah boleh tak ada masalah. Dan uh, sekali lagi, minta maaf kalau ada kekurangan, salah dan silap ada tercepat ke terlaju ke terlambat ke terselo ke sebab tempo setiap orang ni lain-lain. Kadang-kadang saya ada terlaju, kadang-kadang saya ada terselo. Uh, so uh, yang tu pak tu kita minta maaf, saya minta maaf. Uh, tetapi apa jua penjelasan yang rasanya masih tak clear, bleh-bleh. Cuba buat demo dia dulu. Cuba applykan, praktikal. Kalau ada soalan lagi, just tanya. No worries. Nak tanya terus direct dekat YouTube punya channel tu, dekat komen bawah pun tak ada masalah. Saya jawab. Okay. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Terima kasih. Selamat malam.